Baiklah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat petang sekali lagi diucapkan kepada semua penonton ataupun flyer Facebook. Pada petang ini kita akan teruskan forum kita Dengan pembentangan dengan temanya Sastra Bahasa dan Budaya Pemersatu Bangsa Dan pada petang ini majlis akan diserahkan kepada moderator forum Iaitu Saudara Muhammad Khair Ngadirun Dipersilakan Terima kasih Puan Linda Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat petang, salam sejahtera uh, pertamanya marilah kita manjat syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kita jumpa petang ni Uh, jam sekarang pukul 4 5 minit. Kita kalau ke, waktunya kita habis pukul 5 5 5.30. Setengah. setengah eh. Kita ada sejam setengah. Kita ada lima orang. Uh, saya nak perkenalkan tapi perkenalan saya ringkas je. Sebab saya percaya semua orang dah kenal. Di hujung sana Datuk Dr. Anwar Ridwan. Masih lagi pensyarah suara dan juga sastrawan negara yang kedua Datuk Zainal Abidin Borhan, Presiden Gapena, Ketua Satu Gapena, dan juga masih lagi menjaga karyawan Yayasan Karyawan, Datuk Samsudin Osman, terkenal dengan nama Dinsman, Presiden Paksi eh? Presiden je bolehlah Presiden Paksi. Datuk Dr. Siti Zainon Baru dapat Datuk, tahniah Tapi tapi dia nak panggil nenek Sastrawan Negara Dan juga Dr. Ramzah Dambul Timbalan Naib Chancellor Penyelidikan dan Inovasi Di Universiti Malaysia Sabah Saya akan buat mudah saja Saya tak cakap banyak Saya akan pergi Tajuk forum kita bahasa, sastra dan budaya pemersatu bangsa. Setiap orang ada lima minit untuk bercakap awal tentang tajuk ini. Lima minit je saya beri supaya kita boleh tanya. Sebab lepas tu saya akan minta tuan-puan tanya soalan. Lepas tu supaya kita ada interaksi. Sebab kalau tak nanti jangan lama-lama sangat lima minit sebab dia forum. Kalau benda kena kerja lain. Jadi kalau kita mulakan dengan Presiden Gapena, Datuk Zainal Abidin Burhan. Bahasa sastra dan budaya pemersatu bangsa ni. Iya ke tak iya? Ah bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, Assalamualaikum warahmatullahi alhamdulillah bil amin wassalatu wassalamu ala asyfa al-anbiya mursalin sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi ajmain. Saya toleh ke belakang tu saya tengok ada presiden di sebelah. Di sini ada presiden Pena saja. Jadi Pena ketua satu menyambung tradisi asal 50. Ya. Ya kami kami sedang cuba nak pindah perlembagaan tapi belum lulus lagi. Baik, Alhamdulillah, terima kasih saya, saudara pengurus penjara majlis pengajar forum, Dr. Dahir Nadiron, tuan negara, Datuk Dr. Anwar Ridwan, Datuk Sambil Osman, tuan negara Datuk Siti Zainon, Datuk Siti Zainal dan Dr. Ramzah Dambul. Tuan-tuan uh, dan -tuan, tuan -tuan, perempuan saya sekalian, negara, negara, tuan negara Pak Hazin, sahabat negara Zulina Hassan, tuan-tuan Datuk Firdaus, tuan-tuan dan -tuan, perempuan mati sekalian, semua yang hadir. Uh, tajuk ini amat menarik, cuma, cuma kalau merujuk pada proceeding apa yang saya lakukan. Lima minit ya. Ya. Ya okey. Pertama sekali konsep bersatu ni agak agak sudah lama digunakan di Indonesia. Barangkali sekarang ini tak tahulah sama takut nak guna perkataan bersatu tak tahulah kerana dah bersatu dah beratas sebagai parti politik ya. Tak tahulah. Ah yang kedua klise dah jadi satu klise Satu ini. kalau kelompok Sam Supus Samro Amri menggunakan kesepaduan cohesiveness ya. Cohesiveness. Kesepaduan. Dahulu kita guna perpaduan sebagai, sebagai satu konsep ya kita fikirkan dan ini jadi klise kerana ada masalah dalam pimpinan negara kita. Uh, khususnya pimpinan Melayu kerana tidak bersatu. Dan uh, khususnya kerana kerana lantaran uh, memikirkan kepentingan politik, memikirkan kepentingan diri, uh, tidak bersifat negarawan kerana kerana kalau kita ambil sejarah, sumber-sumber uh, sastra sebagai contoh dalam ikat pendawa lima ya, sebagai contoh uh, Kurawa dan Purawa atau pendawa Kurawa itu adalah lambang keotik, lambang-lambang keporak, lambang keporak perandaan. Sedangkan Pendawa adalah lambang keteraturan, tatanan yang amat amat tersusun. Akhirnya dalam perang itu Pendawa atau Kurawa menang. Maka dalam konteks ini, dalam konteks yang terbaru begini kita dapati lantaran ada elemen-elemen yang menggambarkan unsur-unsur yang keotik, ada unsur-unsur yang keotik di negara kita. Lantaran ada kepentingan-kepentingan yang amat pribadi sifatnya. Lalu kita terpaksa berforum, kita terpaksa menjemput menteri untuk menyatakan bahawa kita menyokong sebuah gagasan pemersatuan. Ya. Kita menegati menteri. Ini lazim perkara baru. Tapi, tapi kalau kita merujuk sejarah, medit sejarah, kalau kita ambil dua sumber, dan ini dah banyak diperkatakan, saya baca buku posting dan tempoh setengah jam duduk belakang tadi, banyak kami menyebut juga ini. Uh, suatu salatin sejarah Melayu, ikat Patani, ikat Johor, ikat Pahang, ikat Kelantan. Ya. Kalau ikat Patani, ikat, Johor, ikat Kelantan, ikat Johor, ikat Pahang itu perang aja, Perang antara Melayu. Kalau ikat Johor itu perang antara Melayu dengan Bugis. Kalau ikat, uh, ikat Pahang, perang antara dua, dua, dua temenggung. Temenggung Wan Datuk Bendahara, Wan, dua Datuk Bendahara, Wan Mutahir dan Wan Ahmad. Jadi nampaknya fenomena sejarah ini juga perlu diambil itibar. Ambil itibar bahawa pemimpin ada peranan. Tapi kalau kita rujuk, magnum opus Karya Agung satu salatin. Terujuk ikat patani. Yang terpenting ialah raja yang mem mem mendasari peranan pemersatuan itu. Tadi disebut tadi ruh Melayu Islam. Siapa sebut tadi saya dengar tadi atau atau Alim Switin sebut tentang jiwa ideologi Melayu Islam itu terdapat ada dua perkara dalam dalam satu salatin. Ideologinya satu yang Melayunya bersandarkan sejarah yang panjang, sejarah panjang kedua Islam dan digabungkan. Kalau yang Melayunya ada waat antara sang sepupu dengan tema lebar daun, menggambarkan sebuah ideologi bahawa raja mesti melindungi rakyat dan jika rakyat jika raja engkar kepada pilihan asal pelindungan itu, maka rakyat boleh kalau raja mengubah persetiaan itu atau waat itu rakyat juga boleh mengubah dan hancurlah. Ya, maknanya kalau sekiranya sekiranya pimpinan politik Melayu sekarang ini tidak sedar apa peri pentingnya pemersatuan itu, kita perlu beritahu mereka. Beritahu mereka, hey, kau bersatu padu lah nak menjaga kepentingan umat Melayu. Nah, satu sudut yang lain dalam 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 sejarah Melayu ada dua dua konsep yang dilontarkan dan juga dilontarkan dalam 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 Tajus Salatin, dalam juga juga kita kita kata negara yang lain, yaitu Khalifatul Aad dan Zil Allah fil Alam. Ini tradisi Islam. Walaupun dalam Al Quran disebut dalam Bakarah 28 ke berdua macam tu lah. Saya bercakap saya ada lupa saya bukan Ustaz, tapi saya tahu bahawa ada konsep Khalifatul Aad, wakil Tuhan di muka bumi. Ya, dan dia tunjuk pada semua rakyat. Tetapi dalam konteks satu salatin, khalifah itu adalah raja. Maka tugas raja ialah mempersatukan seluruh rakyatnya, mempersatukan Melayu. Dalam konteks ini, seluruh naskah-naskah karya agung Melayu menekankan peri penting raja berperan sebagai watak pemersatu, melindungi rakyat bukan menghancurkan ayat, memperandakan rakyat, bukan mempengekekan kepentingan. Lalu diberikan analogi-analogi contoh-contoh dalam sana Melayu, bagaimana Abel raja berpoya-poya, raja ter ternoda dengan keberahian duniawi, maka hancurlah negara. Bila Sultan Mahmud ternoda dan berahi kepada istri orang, atau kepada lelaki, yang seorang lelaki itu Mahmud yang lain, ya? Mahmud yang lain, Mahmud yang di Johor, Mahmud maka Julang. Lalu, hancurlah negara. Nah, itu dah ditunjukkan. Mana raja tidak berfungsi sebagai khalifatul ad dan sebagai sebagai zil Allah fil alam, bayangan Tuhan di muka bumi. Ada banyak lagi dalam dalam satu salatin bagaimana peranan raja sebagai pohon yang melindungi rakyat. Banyak. Ya, tapi itu juga kalau kita lihat dalam dalam cerita-cerita pelimulara, cerita, -cerita pelimulara Melayu yang kita lihat. Ini Binstead datang ke tanah Melayu, dihancurkan. Ini semuanya mitos. Lalu kita sampai sekarang terakam dalam benak akal kita. Itu semuanya bukan sejarah ah historical. yang tak perlu diagung-agungkan dan diruntuh-runtuhkan sehingga sekarang maka ideologi yang tertanam itu bukan raja sentrik saya tidak persoalkan jangan salah faham saya melihat fungsi raja sebagai pemimpin untuk pemersatuan bangsa dan sekarang ini tuan-tuan dan puan-puan kita semua pemimpin-pemimpin kita siapa saja adalah watak-watak pemersatu maka tugas kita untuk mendengarkan hey kamu ni ber -ber bergaduh sekarang balik ke pangkal jalan Nah begitu juga, ada satu lagi naskah karya agung Melayu, karya adat raja-raja Melayu. Ini karya tahun 1779 dan zaman Belanda, menguasai Melaka. Di karya Datuk Datuk Syahrudin. Ini keturunan dia, yang, keturunan kalau tak salah kalau di Melaka, kalau sebut keluarga ini, hasil dari Zali Endun Kelompok itu, kelompok kelungan itulah yang yang menulis adat raja-raja Melayu ini. Apa dia? Kalau kita lihat seluruh adat-adat itu, kita lihat bahawa adatlah pemersatu, pemersatu rakyat. Adat memperanan. Baik, ini tak lama lagi terawih, tak lama lagi nak raya. Nah, adat inilah menyebabkan kita balik kampung dan kita bersatu. Walaupun dalam skala yang kecil, tapi ia berfungsi untuk menyatukan kita balik mengadap mak bapak, balik melihat kubur mak bapak, membersatukan kita dengan saudara mara adik-beradik. Maka dalam konteks adat raja-raja, kita lihat adat mengangkat peranan. Pemimpin cuma menggerakkan adat, tetapi adat itulah menyatukan kita. Nah, kalau kita ambil contoh hikayat Patani, ada satu wat satu peristiwa yang amat penting namanya syair, disebut oleh hikayat Patani karangan kalau kita baca tulisan uh, apa na, James Wyatt dan juga apa Atio ya, tentang hikayat Patani, ada sebut tentang dang sirat. Dan ada syair khas tentang dang sirat ini. Pada abad ke-17 tahun 1560 berapa anak kepada Sultan Johor, Sultan tu Raja Ali atau Sultan Alauddin Raja yang Tuan Johor yang pertama. Ada anak dia yang, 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 yang Tuan Muda Johor, yang Tuan Ria, Raja, Raja Pertengku Maka Johor, Johor. Tak kawinkan dengan Raja Raja Kuning, Prachau Patani pada waktu itu. Dan di waktu meraikan perkahwinan itu, dia adakan baca kait dan dang sirat membaca kait. Suaranya memerdu. Disyairkan macam kawan kita ni, Faj, apa nama? Syafa, Syafa. Syafa punya suara. Tapi mungkin lebih memerdu daripada Syafa lagi pada waktu itulah. Saya dengar yang sekarang ini, yang dulu tu tak dengar. Apa yang berlaku? terpesona yang anak Tengku Mahkota Johor ini terhadap suara yang indah. Digendong ini dibawa masuk pelibadan, maka terpinga-pingalah istrinya. Apa kertinya? Kertinya ialah, walaupun dia seorang putera raja, walaupun dia seorang Tengku Mahkota, bila dia tidak berpegang kepada prinsip Khalifatul Ad dan Falam, Al dan ternoda kepada berahi dunia, dia juga hancur. Akhirnya, timbul masalah bahawa sedang sirat memiliki sebuah cembol, dan cembol inilah menyebabkan suaranya cantik, suaranya saya nak didengar dan muajahnya cantik dan cemburu tu jatuh dia ketahui bahawa dia ini menggunakan ilmu majlis maka ditikam oleh yang yang muda Johor atau yang sang kata Johor dan dia nak merujuk kepada raja kuning raja kuning tolak dan dia lawan minta balik lalu bagaimana peristiwa ini berlaku zaman berzaman dan terakhir di Malaysia sekarang ini ramai pimpin kita yang ternoda dengan keberahian dunia kita termewah dengan dengan bekinsnya dengan itu dengan ini dengan ini lalu kita lupa tentang kepentingan rakyat ternoda dengan kudan dah diingatkan lalu. dulu kita bukan lihat satu minit okey saya satu minit okey saya, saya, saya dah nampak dah di ujung mata saya walaupun mata saya kurang nampak <guruh> saya nampak juga jadi akhirnya akhirnya ini amat menarik untuk kita renungkan kita bukan melihat teks sejarah lama karya agung Melayu itu sebagai suatu dokumen yang tidak penting tapi kita ambil itibar kita gali balik jadi kita renung bahawa itu dah letakkan asas yang cukup kukuh untuk kira-kira. Yang itulah Melayu Islam yang ideologi yang sebut. Siapa-siapa saja ya nah itulah yang sebenarnya yang yang sekarang ini dilanggar oleh pimpin Melayu sehingga rakyat sekarang merana apakah covid-19 itu diturunkan dari langit untuk kita menghadapi kemeranaan itu sekian billahi taufik walhidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terima kasih, kasih tok kita bagi kepada tuan Anwar teruslah silalah datan Anwar Ridwan ha ya tergose mudah saya saya tak nak komen sebenarnya nanti kang ambil waktu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih uh, Saudara Ering Adulun, Saudara Ramzah Saudara Siti Zainul, Saudara Disman Saudara Zainal uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Usaha mempersatukan bangsa uh, Di Malaysia uh, Menjadi lebih sulit Usaha mempersatukan bangsa memang sulit Tapi menjadi lebih sulit di Malaysia kerana uh, Sejak merdeka dan sebelum merdeka lagi setiap bangsa ini terdidik dipisahkan oleh pendidikan yang berbeza-beza dan ini bukan bu, bukan pendapat kita tapi pendapat yang saya kutip ya daripada uh, benda kertas uh, profesor Fernando sebab itu kertas kerja beliau di Kongres Kebangsaan Kebangsaan tahun 71 yang bertajuk hubungan keusasteraan sukuan dengan kesatuan kebangsaan dia menyedari bahawa uh, akibat daripada pendidikan yang berbeza ini maka menimbulkan sastra-sastra sukuan. -sastra pada masa itu Leo Fernando menyebut tentang sastra Mahua dan juga sastra Tamil ya. Belum lagi menyebut tentang apa ni Iban dan juga Kadazan ya pada masa itu ya. Jadi ini yang yang saya kira realiti yang harus kita apa ni kita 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 fahami ya. Dan kemudian dalam tahun 70-an juga ya profesor Ismail Husin dalam kertas kerja beliau, tertulis beliau tentang kesusahan Melayu, kesusahan kebangsaan dan kebudayaan kebangsaan. Yang saya kira beberapa tahun yang lepas diterbitkan dalam apa ni dalam penerbitan Gapena ya oleh uh, Latif Bakar uh, dan dan Hamzah Hamdani saya saya ya. Juga menyebutkan tentang tentang isu ini, ya, tentang isu ini, iaitu bagaimana uh, akibat daripada pendidikan yang berbeza-beza ini maka usah untuk mempersatukan bangsa kita menjadi lebih sukar. Akan tetapi kita mesti berbuat sesuatu supaya masalah ini dapat kita atasi. Ya. Dan saya kira semangat ini ya, kemudian disambut dan juga ditulis oleh para pengarang, sarjana dan juga saya kira sastrawan ya, dalam pembentangan kertas kerja-kertas kerja yang kerja yang tertentu yang dibentangkan dalam seminar dan sebagainya. Saya nak menyebut beberapa contoh ya. Saudara Hasim Ismail tahun 2010 ya. Uh, dalam kertas kerja beliau ke arah pembentukan sastra kebangsaan, kemalayuan dan juga integrasi integrasi kaum dalam cerpen-cerpen Dewan Sastra tahun 70-an. Kajian beliau bagaimana melihat dalam cerpen-cerpen Dewan Sastra 70-an yang kebanyakannya ditulis oleh pengarang-pengarang Melayu tapi ada juga pengarang-pengarang yang bukan Melayu, ya. Isu ini timbul dan bagaimana uh, isu ini dapat kita gunakan, dapat kita kembelangkan kita apa ni ambil iktibar nilai-nilai positifnya supaya penyatuan kaum ini dapat dapat diperkukuhkan ya. Kemudian saya ambil juga kertas kerja daripada sahabat kita Krishnan Maniam ya. Penulis bukan Melayu dalam konteks pembinaan sastra nasional. Beliau menjari bahawa memang ya memang dalam kalangan orang India ada yang menulis dalam bahasa Tamil. Tetapi banyak juga pengarang-pengarang India yang menulis dalam bahasa Melayu, ya, yang bagus ya. Dan beliau melihat ini sebagai satu sudut yang positif bagaimana pengarang-pengarang bukan Melayu khususnya daripada pengarang-pengarang India atau Tamil menyumbang kepada pembinaan sastra nasional kita, ya. Kemudian Saudara Lim Kim Hui juga membincangkan tajuk yang sama, ya, iaitu bagaimana beliau melihat sumbangan pengarang-pengarang Cina di Malaysia, ya. Uh, yang menulis dalam bahasa Melayu yang menyumbang kepada pengukuhan Sastra nasional ya. Kemudian uh, ni Presiden Pena ya Presiden Pena Mohd Saleh Rahmat ya dalam tulisan beliau tahun 2015 Sastra Teras Peradaban Bangsa ya iaitu konsep konsep uh, ni, bangsa ni yang berteraskan kepada budaya Melayu, bahasa kebangsaan sebagai bahasa rasmi negara kita, bagaimana harus diperkukuhkan oleh berbagai kaum termasuk para pengarang daripada uh, pelbagai latar belakang budaya dan bangsa dan sebagainya sama ada di Semanjung, Sabah ataupun Sarawak. Ya. Kemudian uh, Saudara Nur Hayati Abdul Rahman. Ya. Uh, wajah sastra Malaysia seharusnya bagaimana? Kerana selama ini ya, kebanyakan sastra kebangsaan itu disumbangkan oleh pengarang-pengarang yang memang daripada bangsa Melayu. Akan tetapi kita memerlukan ya, kita memerlukan lebih ramai pengarang-pengarang yang bukan Melayu untuk masuk ke dalam arus perdana ini. Supaya sastra kebangsaan kita menjadi kuat dan kukuh ya. Dan saya kira ini satu perjuangan yang yang harus kita teruskan yang saya kira akan menjadi peranan organisasi-organisasi um, kerajaan seperti Dewan Bahasa dan Pustaka, ITBM atau pusat-pusat pengajian Melayu di mesti-mesti dan juga oleh persatuan-persatuan penulis seperti GAPENA, pena dan Persatuan Penulis di Pekan negeri. Saya kira ini adalah satu apa ni? satu program atau aktiviti yang saya kira wajar kita teruskan. Tuan Pusing, saya berhenti di sini dulu. Terima kasih banyak. Ah uh, terima kasih, Datuk. Ah Datuk Dr. Siti Zainon Nak tanya pula pandangan Datuk Siti ha? Tak, moderator ada kuasa Jadi saya saya ikut saya lah kan <laughs> Jangan marah, saya gurau je Bismillahirrahmanirrahim Terima kasih pengurusi Dan juga kepada semua kawan-kawan di sini uh, Alhamdulillah Dua sudah mencarakan soal isu bahasa dan sastra, saya kira ada tajuk terakhir di situ tentang Uh, kebudaya. Uh, ada kegilaan saya waktu itu sebab tidak tahu menari tapi suka fashion dan sebagainya. Uh, dan saya menemui orang-orang yang betul-betul tahu tentang budaya di Jalan Melayu waktu itu. Mungkin di situlah saya bermula jatuh hati pada kebudayaan khususnya seni lukis uh, dan juga seni bina waktu itu ya. Jadi lebih awal dari itu tahun 50-an ditakdirkan saya berjumpa seorang orang putih masih muda semua kenal orang itu Mervyn Shepherd saya naik kereta api mak tinggal di di, di Kelantan uh, waktu itu kereta api gerabak tiga ada pijat ya eh? pijat jadi saya resah anak umur 9 uh, 7 tahun waktu itu naik kereta api uh, sebab diminta datang ke Kelantan dan sekolah kerana ada mak dan ayah baru di Kelantan jadi di situlah saya mengenali, mengenali Amin sini, muda dengan motosikalnya dengan Vespa. dah bila dah wasil baru dia cerita dia lari dari Singapura kerana British sudah minta dia balik. Dia volunteer Ami waktu itu ya. Dia belum di sini Cambridge lagi. Dia lari ke Kelantan dan saya jumpa di depan tempat permainan wayang kulit. Jadi di situlah anak kecil 8 tahun mengenali orang putih bercakap Melayu, dan ayah tak tahulah kalau uh, Datuk Firdaus tempat jumpa ayah Pak Wancik. Uh, dia Pening Free School, graduate Pening Free School Kerja sebagai CC di Kota Baru Dan rumah kami itu didatangi oleh pegawai-pegawai British Yang fasih bahasa Melayu dan Kelantan Di situlah Siti Zainal kecil berminat budaya uh, Jadi bila saya habis sekolah uh, di situ saya melihat di mana saya nak cari buku tentang kebudayaan tidak ada. Semua dituliskan oleh orang putih waktu itu, tetapi orang itulah yang nyatanya saya bertemu dengan mereka. Bila saya membuat kajian-kajian untuk PhD, kata Profesor Muhammad, kata Profesor Tay Osman, "Siti, kajilah seni budaya." Waktu itu UKM tidak menerima kursus kesenian. Jadi sebagai anak tiri yang tersisih, tapi disokong oleh orang-orang kalau saya boleh sebut di sini, macam mana pertama sekali saya jumpa Mubin Shepherd, Amin Sweeney pada tahun 80-an saya jumpa Urik Krat yang menyokong saya menulis cerpen novel walaupun novel itu ditolak oleh dewan judulnya agak aneh tapi Profesor Krat kata inilah seni budaya yang ada pada Siti. Jadi Pulau Rene Ungu tak tahu siapa editor waktu itu ya. Jadi di sinilah saya melihat kebudayaan itu dicabar oleh orang asing. Terakhir yang mengganggu saya ialah Annabel. Bila beliau sibuk mengkaji manuskrip Melayu, dia minta saya membina satu grup seni lukis Untuk merealisasikan dekorasi pada Al-Quran manuskrip-manuskrip lama Saya sampaikan kepada UITM Sampai sekarang belum jadi terbit satu kursus tentang manuskrip Jawi Mungkin kawan kita baru balik dari uh, Siapa tak tahu penasihatnya siapa? Ubi Krak juga Syah kan siap. Jadi dia mengkaji tentang lagu-lagu rakyat Pahang uh, Jadi kita di sini melihat dasar pendidikan kebangsaan kita juga diabaikan. Ini tadi disebut juga oleh Dato' Anwar masalah suku kaum tadi. Jadi salah satu dasarnya ialah unsur-unsur pribumi, unsur-unsur luar yang datang dapat diterapkan dan sampai ke part ketiga itu tentang Islam. ini yang yang non boleh menolak. Padahal dasar Islam itu maksudnya Islam mengharmonikan kesenian dalam bentuk pemikiran. Itu yang saya faham dengan Pak Azhar Aziz yang cuba menjadikan busana Melayu itu busana tradisi yang khas untuk alam Melayu Malaysia semenanjung boleh disatukan uh, mungkin ada yang tak setujulah uh, apalagi acara-acara adab terima anugerah, sudah diterima pakai baju kurung tapi yang terbaru ini pula baju congsam boleh menerima adat di istana uh, nanti tolong bersuara lah ya sebab dua tiga kawan saya dari Sabah nyonya-nyonya keturunan Iban dan dan suku-suku lain nenek moyang saya tak pernah pakai ciong sam yang ada sampo kalau ingat di situ ya jadi ini kita perlu kepakaran sejarah budaya untuk menyatukan bangsa Sabah dan Sarawak tak ada masalah saya kira saya lama di Sabah masuk dah tahun 87 kemudian 2 tahun bersama Dr Ram cuba menghidupkan seni lukis Sabah Senusantara ataupun alam Melayu yang kita gunakan di situ sebagai merangkumi budaya-budaya nusantara. Saya beritahu saudara saya jangan iri istilah Melayu itu. Bukan untuk orang Melayu sahaja menanjung. Ya, ini adalah budaya nusantara yang digabungkan oleh bahasa utama kita, bahasa Melayu Nusantara. Bila Sumpah Pemuda diambil 1940-an di Indonesia memilih kalau kita Sultan Takdir Al-Shabana juga guru saya bagaimana mereka mengumpul segala bahasa-bahasa nusantara itu dan memilih bahasa Melayu. Jadi sini saya merasa begini, pendidikan kita untuk menjernihkan dasar konsep budaya itu tidak dapat menyatukan. Kita ada Dr. Raj begitu begitu setia mengajar bahasa Melayu dan beliau banyak sekali ya. Juga mana Dr. Lim Swee Tin tadi itu antara orang, beliau dari Kelantan. Raj atau dari Ipoh ya. Ipoh juga memang begitu. Jadi pena bagi saya uh, setakat ini hanya banyak menekankan sastra, tapi kita boleh melanjutkan pemikiran, pemikiran seni budaya nusantara itu. Jadi bila sebut nusantara, you nak menari Jaepong ke, you menari apa tapi ada dasarnya. Selagi dia berada di dunia Melayu, dia pakai kain sarung, menyarungkan tubuhnya. Baju pun datang pada bahasa Arab juga, badu tapi sarung Seluar pun datang dari luar. Seluar Aceh, Shalawar, Parsi sampai ke Melayu jadi seluar. Jadi tanpa seluar, tanpa sarung tidak jadilah ikon Melayu itu. Jadi satu lagi yang saya dapat terima rungutan dari kawan-kawan itu ialah karya-karya kita dilarikan. Siapa yang mengkajinya? Nak mengiktiraf pengkaji-pengkaji itu juga tidak, tidak jelas. Bagi saya bila dikatakan hazanah kita pecah kapal besar itu itu adalah satu kadang-kadang saya merasa kebohongan dan data terbaru saya dapat sumber yang mengatakan Raffles dapat melarikan 30,000 koleksi tekstil dan perhiasan milik Sultan Jawa sampai butang-butang emas baju Jawa itu juga dibawa oleh Raffles sebelum dia menghantar barang-barang dia naik kapal dan balik ke Malaya waktu itu Uh, tapi itu pihak Indonesia lah orang Jawa dapat menjelaskan Dan bagaimana koleksi-koleksi kita itu Jadi bila orang Barat, kawan-kawan kita Kadang-kadang dia merasa uh, tak laku dah sudah kami Kerana terlalu banyak sajana-sajana uh, kita mengkaji Jadi tidak perlulah kita mengadakan jemputan-jemputan Dilakukan oleh Dewan Bahasa Indonesia Dulu kita ada penulis, uh, Ratanya penulis, pengkaji yang saya kenali itu, mereka juga kaya unsur budayanya. Kajian tentang Rumah Bugis di Johor juga dikaji oleh sarjana-sarjana dari Belanda. Sekarang kita sudah kehilangan orang-orang itu, apakah peranan kawan-kawan kita saya, pada anak muda? Memang bila sebut sastra mereka hanya memikirkan bahasa saja ya, bahasa. Tapi kita datang dari etnik yang berbeza. Kita ada masyarakat Pahang, masyarakat Kelantan. Inilah perlu digali untuk menjadikan ikon kampung dia. Saya ingat Dr uh, brother kita ni selalu balik Perak ya. Uh, saya lihat rumah potong Perak dia tu tahun 60-an, 50-an muncul potong Perak begitu dan tukang-tukang Perak datang masuk ke Selangor melewati Sabak Bernam melalui sampailah ke rumah Gombak kami pun membawa reka bentuk Perak tapi tukangnya Cina waktu itu. Uh, sekarang rumah-rumah tu masih ada lagi. Uh, kita punya keistimewaan makanan satu lagi. Ini juga satu ikon menyatukan, tapi sekarang mereka ke, bila pergi ke Singapura uh, laksa Cina, <laughs> jadi sampai ada seorang sajana penulis muda, ya. Yeah, uh, sana juga sudah ada kumpulan untuk melestarikan budaya Melayu itu. Ini namanya kuih Melayu Nusantara. Dia tak sebut Melayu mana tapi sebentar masuklah negeri orang ini. Ya. Sekarang wilayah. Ya. Jadi itulah pandangan saya bahawa pendidikan kesenian perlu dihajar. Kalau tidak, penari-penari kita semua Jaipong sajalah. Kalau kita pinjam dari, dari, dari bahasa tarian Jawa itu ada tarian rakyat Jaipong. pong selagi meriah busana-busananya dengan belanja yang besar kita akan melihat pesta pakaian emas emas itu dan tidak nampak keseragaman identitinya. Sian dulu ya. ya. Terima kasih. Okay. Sebab yang rupanya saya ingat saya ada kuasa. Yang ada kuasa sebelah sana. Gunakan tak gunakan kan. Kalau saya cakap dia, tak dengar. kadang saya nak bagi warning satu minit. Okey, Datuk Samsudin Osman. Uh, semua dah lihat sebab Datuk Datuk Samsudin ni yalah tak nalah saya explain lagi okay, silakan <laughs> okey assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh terima kasih saudara moderator sahabat-sahabat panel sekalian saudara-saudara penulis dan sastrawan uh, alhamdulillah syukur kepada Allah saya dah tulis diminta supaya menulis kertas jadi saya nak baca setakat mana yang, yang Tuan moderator benarkan saya baca nak suruh saya berhenti, ha, cakap saja Pertamanya saya mengucapkan banyak-banyak -banyak terima kasih kepada pihak PNA kerana sudi mengundang saya untuk mengambil bahagian dalam forum ini sudah lama saya tidak menghadiri acara di Pena. Sejak Allahyarham sahabat baik saya Sutung Umar RS masih ada dan kami sama-sama menggerakkan siri bulanan baca puisi Pena. Hinggalah pada suatu hari dia dengan berat hati dan serba salah memberitahu saya yang pihak atasan di Pena tidak mahu lagi saya terlibat dengan acara itu. Yaitu pada Ogos 1999. Saya mencatatkan peristiwa yang sangat penting ini dalam kata pengantar buku puisi saya macam orang gila terbit tahun 2001. Tajuk forum kita pada petang ini sangat menarik. Sastra dan budaya pemersatu bangsa. Saya agak terfikir-fikir juga bagaimana pihak penganjur boleh memilih tajuk ini. Malah perhimpunan sendiri ini pun temanya bahasa sastra dan budaya pemersatu bangsa. Secara teori saya Rasa kenyataan dari tajuk forum ini tidaklah perlu diperdebatkan dan tidak menarik pun. Yang menariknya ialah dari segi praktisnya. Apakah benar sastra dan budaya itu pemerintah satu bangsa? Saya tak berminat membincangkannya dari segi teori. Ada satu masalah dalam sastra, dalam seni, dalam budaya kita iaitu kebiasaan menulis dan beraktiviti seni dan sastra yang tidak selari dan tidak selaras dengan amalan dan praktis. Dalam tulisan, dalam aktiviti, dalam teori ia sangat bagus, sangat prihatin, sangat pro rakyat, pro kebenaran, sangat berperi kemanusiaan. Tetapi dalam amalan dan praktisnya tidak demikian. Terlalu banyak perkara begini dalam seni dan budaya kita terutama dalam sastra begitu terlalu banyaknya sehingga ia ternampak seperti bukan suatu masalah pun seperti bahawa itulah normanya tadi saya telah sebut satu peristiwa iaitu saya dihalang daripada tampil di hadapan khalayak seni di acara baca puisi bulanan pena tahun 2000 tahun 1999 kerana ada satu berita dalam akhbar yang saya ini telah membaca puisi di majlis anjuran Parti PAS di Kota Baru, Kelantan. Waktu itu PAS di pihak pembangkang dalam kerajaan Malaysia. Maka saya dipisahkan daripada kalayak Sastra arus perdana disebabkan saya membantu saya membaca puisi di pentas anjuran parti politik membangkang. Jadi seolah-olah sastra di situ bukan pemerintah satu bangsa. Satu lagi peristiwa yang lebih ketara uh, Sambutan Hari Puisi Dunia 2017 Buat pertama kalinya Yayasan Usman Awang menganjurkan Sambutan Hari Puisi Dunia Untuk pengetahuan, Yayasan Usman Awang ini Antara ahli lembaga penasihatnya ialah Sastrawan Negara Muhammad Haji Saleh Sastrawan Negara Ismat Said Sasuan Negara Anwar Ridwan, Sasuan Negara Siti Zana Ismail, Mohd Khair Ngadiron dan saya juga di situ. Pengurusnya Dr. Syed Hujan Ali. Yayasan Usman Awang mengajak seniman paksi rakyat, iaitu kumpulan saya, paksi dan ziarah karyawan Nusantara pimpinan Yasin Saleh menjadi penganjur bersama. Mesyuarat kali pertamanya berjalan dengan baik. Bersetuju mengajak Dewan Masyarakat dan Pustaka dan Institut Terjemahan dan Buku Malaysia ITBM untuk bekerjasama mesyuarat kali keduanya juga kalau tak salah saya, kalau salah kaitan dengan diri boleh betulkan mesyuarat berjalan dengan baik, turut dihadiri wakil ITBM tapi saya tak pasti wakil DBP hadir atau tidak kemudian menjelang mesyuarat ketiga Yayasan Usman Awang dimaklumkan bahawa DBP dan ITBM menarik diri daripada bekerjasama menganjurkan program itu sekiranya Dinsman atau paksi terlibat dalam penganjuran Sebagai ikhtiar menyelamatkan program yang juga disertai oleh beberapa penyair dari Indonesia dan Singapura itu YUA yang sangat semenawang mencadangkan supaya program dibahagi dua Persembahan baca puisi dikendalikan oleh paksi dan TKN Dan seminar mengenai puisi di Nusantara yang paksi dan Dinsman tidak terlibat Yayasan Usman Lawang memohon DBP dan ITBM supaya bersetuju bekerjasama menganjurkan seminarnya saja dibuat di DBP. DBP dan ITBM menjawab mereka tak dapat bekerjasama. Jelas apakah di situ sastra berfungsi memersatu bangsa atau sebaliknya. Ataupun bukan sastra yang bertanggungjawab memecah belah itu. Yang bertanggungjawab memecah belah di situ ialah pegawai-pegawai atau pimpinan organisasi sastra dan budayanya. Cerita itu tidak habis di situ. Kekecewaan saya atas sikap dan tak mau bekerjasama di pihak DBP dan DBM itu mendorong saya menghasilkan puisi menceritakan peristiwa tersebut kepada seorang sahabat saya Tan Sri. Tajuk puisi pun begitu. Dan saya muat naik ke Facebook Sahabat saya yang juga kebetulan naib Chancellor sebuah universiti segera menjawab Mengajak saya membuat aktiviti Di, di tempatnya, di Universiti Sultan Azlan Shah Kuala Kangsa Antara lain katanya Boleh datang dari seluruh negara Penginapan saya beri percuma Seadanya di Kolej Kediaman Pelajar kami Boleh buat macam-macam Forum budaya Debat budaya, nyanyi puisi Boleh apa saja Tak kira parti tak kira mazhab Boleh tuan Itu panggilan musrah kami Dia panggil saya tuan, saya panggil dia tuan kami minum air sekejap Demikianlah pada 7 dan 9 hingga 9 Mac 2017 berlangsung suatu pertemuan seni di USAS yang kehadirannya terbuka kepada siapa saja tanpa sebarang syarat. Tan Sri Nordin Kardi yang saya maksudkan itu seperti kita semua tahu seorang penyokong kerajaan UMNO BN yang kuat dan dia tidak pernah menolak saya seperti sahabat-sahabat saya sastrawan di Pena, Gapena, di Istana Budaya, Kementerian Kebudayaan, Universiti Melaya dan badan-badan penulis lain kecuali Ikatan Persuratan Melayu di Melaka yang hampir setiap tahun mengundang paksi atau dinseman ke program mereka. Menyebut Nordin Kardi ini sebelum di USAS Ketika dia naib kansela di Universiti Utara Malaysia, puisi riung yang juga menghitamkan nama Densman sepanjang siri aktivitinya, apabila berkolaborasi dengan UUM, terpaksa menerima Densman kerana itu diminta Nordin Dan sebelum itu, pada tahun 2006, UUM menjadi tuan rumah kepada pertemuan aktivis teater Malaysia. Selama empat hari, anjuran bersama dengan teater elit dan istana budaya. Teater itu maksudnya saya dan Sutong. Istana Budaya waktu itu ketua pengarahnya Dato' Azhar Abu Bakar, sahabat saya yang terpaksa berterus terang dengan saya, mengatakan dia tak boleh benarkan teater saya dipentaskan di Istana Budaya. Walaupun dia suka dengan teater saya. Jadi bila kami cerita nak buat pertemuan itu, dia cepat-cepat bersetuju dan terlibat sama. Nordin Kadi sewaktu menjadi ketua pengarah BTN, Biro Tata Negara dia menganjurkan baca puisi perdana di Putrajaya setiap tahun dihadiri perdana menteri dia pernah mengundang saya membaca di depan PM Tun Abdullah Badawi tanpa terlebih dahulu bertanya apa puisi yang saya nak baca berbeza dengan DBP beberapa kali mengundang saya baca puisi meminta nak tengok puisi saya terlebih dahulu dan berakhir dengan saya tak pernah dapat dibenarkan baca puisi saya menyebut Nordin Kardi di sini kerana dia menunjukkan suatu sikap yang saya fikir adalah betul. Sebelum ini pun saya beberapa kali menulis tentang dia dalam buku 100 esei seni dan sastra era reformasi. Ada satu esei judulnya, Pelekkah Kalau Saya Menyokong Nordin Kardi. Ketika hampir semua kawan-kawan sastra tidak berani hendak mendekati saya, selepas saya menunjukkan sokongan secara terus terang terhadap Anwar Ibrahim dan saya menyifatkan Mahathir sebagai orang gila Nordin Kardi penyokong tegar kerajaan UMNO BN itu tetap menerima saya dan memberikan segala peluang dan ruang untuk saya berkarya dan beraktiviti seni dan budaya dia tahu membezakan politik dengan yang bukan politik di Malaysia ini masalahnya tidak ramai orang yang tahu membezakan politik dengan yang bukan politik termasuk orang-orang sastra, budaya dan juga ilmuwan dan profesor di universiti Uh, Datuk, Misalnya uh, satu minit ye. Apabila Perdana Menteri tiba-tiba menyingkir timbalan Perdana Menteri dengan tuduhan yang sangat mengaibkan dan beberapa hari selepas itu akhbar petang demelmel menyiarkan dengan terperinci cerita-cerita fitnah yang melanggar akhlak islami yang selama ini dianggap tabu dalam masyarakat kita untuk mendedahkannya di khalayak umum khasnya masyarakat melalui Islam tetapi hari itu akhbar itu secara tergesa-gesa memecah rekod menyiarkan teks affidavit polis untuk mengubah tempat tahanan seorang nala karupan yang dikatakan sahabat tenis Anwar Ibrahim yang sedang menghadapi tuduhan yang boleh dikenakan hukuman mati. Teks itu bukan mengenai nala karupan tetapi mengenai tuduhan-tuduhan mengaibkan terhadap Anwar Ibrahim. Dan mulai hari itu sempadan moral dan akhlak orang Melayu sudah berubah. Perkataan lewat bermain di bibir anak-anak sekolah. Hal-hal sekitar seks yang sebelumnya tidak diperkatakan secara terbuka kini menjadi bahan gosip dan bualan yang laris di kalangan semua lapisan masyarakat. Nilai akhlak orang Melayu di Malaysia berubah secara drastik selepas ketua pengarang kumpulan akhbar The New Straits Times mengambil keputusan menyiarkan teks affidavit tersebut. Tidak ramai orang menyedari kesan dan implikasi besar dari penyiaran dan penyebaran teks tuduhan-tuduhan aib tanpa bukti tersebut termasuk tokoh-tokoh penulis dan sastrawan. Persatuan Penulis Nasional Pena dengan segera mengambil, memanggil mesyuarat jawatan kuasanya untuk apa? Apakah untuk membincangkan kesan dan implikasi negatif dari teks jahat itu ke atas masyarakat Melayu? Tidak. Tetapi untuk mengeluarkan kenyataan menyokong tindakan Perdana Menteri menyingkirkan timbalannya berdasarkan bukti-bukti seperti yang disiarkan oleh akhbar itu. Saya ketika itu seorang daripada AJK Pena. Saya berasa pelik dengan cara fikir dan sikap rakan-rakan AJK. Maka saya bantah. Kenapa kita hendak menyokong pihak yang membuat tuduhan tanpa bukti? Kenapa tidak kita persoalkan benar tidaknya tuduhan-tuduhan tersebut terlebih dahulu sebelum kita menyokong? Alhamdulillah mesyuarat tidak jadi mengeluarkan kenyataan menyokong itu. Oh, Okey, tok. Kita berhenti dulu sini. Okay. Sebab sebahagiannya dah boleh baca. Nanti kita sambung semula. Uh, saya minta maaf sebab seorang 5 minit, lima minit lebih. Saya kira 7 minit. Uh, Dr. Hamzah. Dr. Hamzah ni kita panggil dia sebab dia lain sikit tu. Dia orang sain. Sekarang TNC, Timbalan naik sensor di UPSI. Pengkat awal dia nak datang. Tapi tiba-tiba dia kata tak boleh kena kuarantin. Tiba-tiba dia datang juga. Jadi saya ambil kesempatan minta uh, peluang dari Dr. Saleh untuk membenarkan beliau bercakap. Di minit ya. Okay, Assalamualaikum dan selamat petang. Terima kasih pada hari ini saya berasa begitu bangga dikelilingi oleh empat orang datuk termasuk juga datuk Khair yang baru dikurniakan datuk oleh anak sulungnya saya ingat berapa bulan yang lepas eh um, saya harap okey um, mengambil daripada datuk Dinsman tadi uh, saya fikir barangkali saya sambung daripada sana lah. Tadi saya ada idea lain tapi saya sambung daripada sana. Alang-alang kita sudah mengucapkan air itu eh. Dia berkabut sikit. So saya juga sebenarnya Uh, kalau kita lihat bahasa sastra dan budaya pemersatu bangsa besar nih. ia adalah satu gagasan yang besar jadi wajib bagi kita semua sebelum kita mendukung itu untuk mempersoalkan betul ataupun tidak tadi telah pun diberikan dengan panjang lebar oleh Datuk Dinsman sebenarnya dalam sastranya ada banyak politik yang memecahkan dan sebagainya tapi saya mau pergi kepada lebih dalam lagi. Perpecahan itu sebenarnya bukan sahaja datang daripada luar tetapi di dalam kelompok sastra itu sendiri dan juga sastra itu sendiri. So kalau saya boleh bawa argument itulah. Kenapa saya suka membawa argument ini? Sebab akhirnya saya ingin mengaitkan dengan kita semua di sini aktivis sastra. Matlamat terakhir kita adalah untuk menjual sastra ini sebagai menjadi satu yang relevan. Dan siapakah pembeli kita yang tertinggi? Polisi maker, orang yang membuat keputusan. Tapi kenapa selama ini sungguh pun kita ada akta budaya, akta bahasa, yang dalam tu juga terangkum sastra tapi bajet kita berbanding dengan sains dan teknologi yang tidak ada akta pun masih lagi dibincangkan di parlimen dulu saya di MOSTI kami sedang membangunkan akta tu sampai sekarang tidak diluluskan mendapat bajet yang kadang-kadang 50 kali ganda lebih banyak daripada ini maksudnya kita tidak dapat menjual sastra itu sedangkan kalau kita berpegang kepada itu tiga panel yang pertama tadi mengatakan bahawa sastra bahasa dan budaya ini mempunyai potensi untuk pemersatu bangsa tetapi kenapa tidak dan akhirnya kita tidak dapat menjualnya kepada pihak-pihak yang berkepentingan. So kalau saya boleh rujuklah sikit ya. masalah-masalah yang berlaku di dalam ekosistem sastra itu sendiri sebab so kita mesti melihat kepada diri kita eh? sebelum kita boleh katakan bahawa gam ini mempunyai kuasa untuk melekatkan kertas kita persoalkan dulu betulkah gam itu mempunyai ciri-ciri Jelekit dan ciri-ciri melekat kalau gam itu kalau gam itu sendiri pun gam jadi jadian macam mana dia mau kita mau bercakap tentang melekatkan kertas kan so saya kongsi di sini beberapa Encik Khir cara dia pandang saya itu menakutkan. Bukan marah ni ya, okeylah. Kita santai-santai. Ya, sebab ini adalah dunia kita sendiri. Saya bukan mahu merendahkan sesiapa. Tetapi kita kata ini adalah refleksi kita bersama. Ya. Contoh-contoh di mana berlaku jurang dalam sastra. Kan? Dalam sastra itu sendiri pun ada jurang. Kita lihat hadiah sastra perdana Malaysia. Berapa tahun sudah? Lebih daripada 40 tahun. Dan dalam tempoh 40 tahun itu telah muncul banyak aliran-aliran sastra baru yang digemari oleh penduduk orang-orang muda mempunyai nilai-nilai yang murni dan baik tapi dia tidak pernah terangkum di dalam tu. Masih ada jurang di situ bermakna tidak ada bersatu di sana. Juga ada disebutkan sikit tadi oleh Dato' Dinsman sikit-sikit lah CPCP tentang persatuan yang ni kan. Saya tidak mahu mengumpat peringkat nasional, saya mengumpat peringkat Sabah. Ada tujasnya ada di sana. Saya tahulah sebab saya di Sabah ada empat persatuan yang penting, tiga persatuan yang penting di Sabah. Selain daripada gerakan-gerakan lain seperti suntik dan sebagainya, yaitu gerakan baru. IPS, Ikatan Penulis Sastra Sabah, Bahasa dan juga Memegun Sia. Memegun Sia saya jadi penasihat akademik. IPS saya adalah merupakan ahli. Bahasa, walaupun saya bukan ahli, selalu dijemput oleh Dato' Jasni. Dan suntik saya adalah... Konon-kononnya ikon lah ekosuntik lah. Jadi saya tahu tentang keempat-empat ekosistem ini ada masalah, memang ada masalah. Sampaikan kerajaan negeri mau bagi bajet pun susah. Sebab kamu ni apa masalah dia? Kita mahu yang berimpak, tapi kalau kamu buat runcit sana, runcit sini masing-masing mau menjadi juara susahlah tidak dapatkan. Kemudian di dalam sastra penilaian itu sendiri, Ha, inilah saya mau mengumpat ni program kita pada hari ini. Saya banyak kali sudah bangkitkan ini. Kenapa hadiah puisi mesti lebih rendah daripada novel dan juga cerpen? Tahukah di dalam sukan maraton itu dengan 100 meter pingat dia sama besar dan sama kilauannya dan sama berat. Di dalam bidang sains, anugerah untuk saintis bioteknologis yang memerlukan 20 tahun untuk membangunkan fundamental sainsnya pun sama dengan anugerah dalam bidang teknologis industri yang cuma hanya memerlukan beberapa tahun. Kan? Kenapa? Saya ingin bertanya. Ah. Dan saya harap ada perubahan pada So kita melihat kepada merinya Adakah puisi itu nilainya lebih rendah daripada cerpen dan novel ah, Baguslah kita sendiri merendahkan mertabat kita kan? Kemudian kita lihat pula bila setiap kali ada anugerah hadiah sastra perdana biasa lah saya sudah biasa kena ni kan? Uh, pahat uh, rumah sudah siap kan? Pahat masih lagi di kedai belum lagi dibeli. Uh, begitulah ibaratnya kan? Bunyi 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 kan? Kalau anugerah sastrawan Malaysia lagi lah kan macam-macam kan di mana kita bersatu. Saya bagi tahu saya tiga tahun di Mosti. Tidak ada sebarang pertikaian tentang anugerah teknologis negara, anugerah saintis negara. Walaupun jumlah saintis dan teknologis negara yang mendunia di luar sana lebih ramai berbanding dengan sastrawan. Saya minta maaflah, saya sebut begitu eh. Tidak ada begaduh pun, ada kebersatuan kan. Dalam sukan pun sama. Mana ada orang begaduh tentang anugerah olahragawan dan olahragawati? ada pun sikit-sikit saja kita saja sebab itu saya kata kalau kita ingin menjual sastra dan kita menjadikan dia di tempat yang tertinggi kita diberi perhatian oleh polisi mereka dengan adanya akta kita kita mesti meletakkan martabat itu di tempat yang sepatutnya dan martabat itu di tangan kita semua so perkara yang pertama adalah bersatu terima kasih okey uh, bila kami bincang sebenarnya dalam mesyuarat pena Kenapa tajuk SKPM ni kita temakan bahasa sastra dan budaya pemersatu bangsa? Sebenarnya ialah atas dasar apa yang kita lihat yang berlaku di tanah air kita, bangsa kita memang seperti yang disebutlah pecah, tak tak bersatu. Jadi apakah alat yang boleh mempersatu? Jadi yang kita nak lihat mungkin bahasa, mungkin sastra dan mungkin budaya. Tapi itu bukan konklusif. Kami tak kata itu jalan Sebenarnya sebab tu kita bincangkan pada hari ini. Saya fikir kelima lima uh, panel telah memberikan pandangan dari sudut masing-masing yang kita sangat hargai dan itulah dunia penulis. Penulis tak boleh bersatu. Kalau penulis bersatu tema sama, isi sama, alangkah tak bestnya dunia sastra kita. Uh, saya bagi ruang untuk orang bertanya, bukan bagi pendapat eh. yang bagi pendapat ahli panel. Bagi pendapat je, saya suruh offkan mic Tapi saya nak bertanya je Siapa yang nak bertanya, saya bagi seorang mungkin satu minit Mungkin kita ambil tiga soalan atau empat soalan dulu Untuk bertanya kepada ahli panel Sebab hari ini kita kena berlaku adil Hari ini yang bagi pandangan adalah ahli panel Jadi yang lain boleh bertanya pandangan Tapi sebab saya tak nak, tak nak soalan saya je Tapi saya minta supaya ada apa-apa soalan ni daripada ya. Satu minit ya Assalamualaikum, ni saya betul-betul tanya eh saya nak tanya adakah pena tanya dulu apa yang Datuk Disman nak cakap. Okey, makasih. Tanya dulu apa yang Datuk Disman nak cakap. Okey. Sebahagiannya telah ada dalam buku ni. Buku ni harga RM30 boleh beli. Kalau ahli panel dapat dapat free. Semua yang Dato' uh, Datuk uh, Disman nak tulis sebut tadi ada di muka surat 30. Okey. Next soalan. Nanti Datuk Disman menjawab juga sikit yang tu. Yang lain? Soalan lain? Okey, Safa. Assalamualaikum semua panel. Saya nak tanya, adakah topik hari ini uh, merasakan kita begitu uh, rasa tak selesa dengan identiti kita? Okay. Uh, Apakah kita tak selesa dengan identiti? kita uh, Adakah kita, kita sentiasa tertanya-tanya tentang identiti kita? okey. Uh, okay. Terima kasih. Terima kasih. Ini soal identiti. Next. Silakan. Saya minta maaf kalau saya garang sikit eh. 4 tahun petang ni saja je Serius sikit Assalamualaikum, saya Syasha Syakira uh, Saya guru bahasa Melayu Saya juga penggiat sastra dan penulis Dan juga saya seorang jurulatih seni budaya negara, tarian Jadi isu ini, uh, perkara yang disebut ini uh, Saya nak soal lah uh, Bagaimanakah tokoh-tokoh uh, uh, sastrawan Tokoh-tokoh uh, bahasa dan budaya penggiat budaya mampu menyatukan ketiga-tiga ini untuk uh, meluaskan pemik uh, membuka pemikiran terutamanya kepada para pendidik uh, dan uh, masyarakat kerana saya melihat benda ni terlalu uh, hanya golongan kita yang terlalu uh, orang kata apa uh, mengangkat benda ni yang lain-lainnya hanya uh, kira macam tak nampak, tak jelas tentang bahasa, tentang sastra dan budaya. Okay. Terima kasih. Soalan lain? Okay, silakan. Saya tak minta pun dia orang kenalkan nama, tak betul, tak patut betul, betul. Tadi Haji Yusof, lepas tu Safa, lepas tu Sasha, yang ni Puan Haslina. Okey. Silakan. Adakah kita kelompok yang take it for granted lah dalam bahasa Inggeris sebab temanya bahasa sastra dan budaya pemersatu bangsa jadi kita hanya memikirkan tentang bahasa Melayu kerana itu bahasa rasmi tetapi kita rakyat Malaysia jadi adakah kita prihatin tentang bangsa-bangsa yang lain untuk mereka datang pada kita, uh, ataupun adakah kita sombong, terlalu sombong, tidak um, atau take it for granted lah, okay. yang mereka nak, okey, tak nak tak payah, rasanya itu tak tak okay. adil. Okey, terima kasih. Soalan lain? Okey. Uh, saya ingat soalan tu jelas. Saya nak bagi ruang untuk semua ahli panel respon, menjawab dan juga yang kita bincangkan tadi, kita dah tahu masalahnya sebenarnya. Eh uh, Datuk Dinsman cerita pemasaran yang ada dan dia memberikan contoh apa yang betul. Datuk Nurul Kadri contohnya. Uh, itu, itu perkara yang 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 kita kata itu yang patut kita ada. Uh, cuma the next berdasarkan soalan-soalan tersebut ialah kita pun tertanya-tanya bagaimana sebenarnya bahasa sastra dan budaya ini boleh dijadikan alat untuk mempersatu bangsa. Kenapa kita tak bincang soalan lain sebab ini bidang kita. Bila Persatuan Penulis Nasional sedang kemuncak penulis, isu-isunya adalah isu yang dalam dakapan kita. Jadi untuk yang kedua ni, ini yang kita nak nak tanyakanlah. Berdasarkan soalan tiga tadi dan juga apa yang saya rumuskan tadi, bagaimana langkah kehadapan kita untuk melihat bo atau boleh tak bahasa sastera ni jadi pemersatu bangsa. Langkah apa yang patut kita buat? Kita mulakan dengan Datuk Dipan dulu. Terima kasih. Uh, apa yang saya nak sebut sebenarnya? Saya belum sampai ke apa yang saya nak sebut sebenarnya tu. Uh, tadi saya kata ada dua, dua benda penting yang saya sebut tadi. Satu eh uh, kita tak boleh membezakan antara politik dengan yang bukan politik Kebanyakan orang di Malaysia sekarang ini tak boleh membezakan itu Dan uh, hampir seluruh orang di Malaysia sekarang ini di... Menganggap bahawa politik itu penting Politik itu yang menentukan segala-galanya Jadi semua orang nak terlibat dalam politik Apabila Dr. Mahathir mengambil tindakan yang begitu Semua orang sokong Para wartawan dan editor yang berperanan penting itu tak berfikir panjang, sokong. Penulis pun yang saya sebut pena tadi tak berfikir panjang, sokong. Sedangkan tuduhan-tuduhan itu kalau kita orang yang peka kepada kepada adat budaya Melayu kita rasa pelik sesuatu yang tabu dalam masyarakat kita. Tapi tiba-tiba melemel siarkan Bukan efidebit kepada Anwar Ibrahim kepada adalah korupan Tapi menceritakan segala detail tentang kejahatan Anwar Ibrahim Tuduhan terhadap Anwar Ibrahim Dan kita tak ada, tak ada Satu lagi masalah kita sekarang ialah Para penulis kita Tidak berminat untuk membuat kajian Mengetahui sesuatu perkara yang menjadi Isu penting dalam negara Tuduhan itu adalah Satu isu penting yang tak pernah berlaku dalam, dalam Malaysia Moral orang Melayu Dilanggar di Sehingga begitu Nilai moral dan akhlak orang Melayu Selepas tersiarnya Afidabit itu Berbeza terus dengan apa yang berlaku sebelum itu nil, nil, apa, Tilam Aimani Jadi perkara biasa Keluar dalam muka depan surat khabar Itu benda yang tabu Tapi dan kita yang yang peka dengan nilai-nilai budaya tak terfikir kenapa benda itu berlaku jadi satu lagi uh, masalah penulis budayawan Melayu, ilmuwan Melayu pun malas membuat kajian untuk mengetahui hakikat sebenar sesuatu perkara yang penting, yang, yang menjadi isu penting. Tuduhan ini isu penting, mengubah seluruh nilai uh, orang Melayu di Malaysia. Tapi budayawan, sastrawan, ilmuwan kita tak mengkaji di mana akar masalahnya kenapa kenapa terjadi begitu saya tahu tuduhan-tuduhan itu tiga bulan sebelum itu saya dah didatangi oleh orang nak meyakinkan saya untuk bersama-sama mereka tiga bulan sebelum itu orang-orang yang yang mereka tuduhan-tuduhan itu adalah kawan-kawan saya sebab itu saya berani menentang Mahathir dan saya kata Mahathir macam orang gila cukup dulu. Oh, okay. Lato Anwar. Terima kasih. Uh, uh, saya tengok Saudara Desman dan Saudara Sutung Omar S ada menyusun sebuah buku tentang Usman Awang. Dan saya kira uh, ikon Uh, yang boleh mempersatukan yang ditarikkan kepada pelbagai kaum ini uh, uh, hampir tidak ada sekarang ini ya Usman Awang dulu hidupnya kita tahu ya menjadi tarikan kepada rakan-rakan penulis Cina, penulis India ya uh, termasuk uh, dari Sarawak dan sebagainya kan uh. jadi saya kira ini satu yang barangkali apa ini satu juga sumbangan yang penting ya yang kita memerlukan ikon seperti itu ya dan sastra kita sebenarnya menghadapi cabaran-cabaran yang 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 apa ni yang hebat ya. Saya teringat satu wawancara oleh Bahazin ya. Bahar di sini ya. Uh, dalam berita harian beberapa uh, uh, tahun yang lalu ya. Tahun 80 ya. Uh, berita harian uh, berita minggu ya pada 28 uh, Disember tahun uh, 1980 ya. Realiti baru kesusahan kita dalam dekad-dekad mendatang ya. Iaitu uh, cabaran ialah pertama mesti kembali kepada naratif, kepada karya, kepada teks, teks yang bermutu dalam pelbagai genre. Kerana uh, menurut Bahazin seharusnya setiap dekad mesti ada karya yang hebat yang dapat dihalakan oleh pengarang-pengarang kita. Ya. Yang kedua ialah bagaimana uh, sastra kebangsaan itu wajar diperkuatkan juga oleh pengarang-pengarang yang daripada bangsa-bangsa yang lain ya itu sangat penting ya semalam saya menghadiri penyampaian hadiah terjemahan sempena Kuala Lumpur World apa ni book capital iaitu menterjemahkan karya-karya mahua cerpen bahasa Cina ke dalam bahasa Melayu ya dalam tahun-tahun yang lepas tahun-tahun sebelum ini program itu dijalankan Kebanyakan penterjemahannya ialah orang-orang Cina yang menguasai bahasa Melayu dengan baik. Menterjemahkan cerpen-cerpen Cina ke dalam bahasa Melayu. Ya. Tetapi pada tahun ini sudah kedapatan beberapa orang Melayu menterjemahkan cerpen Cina ke dalam bahasa Melayu. Ya. Jadi ini saya kira satu usaha yang uh, yang perlu kita perhebatkan ya. Uh, dulu Dewan Bahasa Pustaka ada jawatan kuasa perlu sebagai kaum ya kita saya juga terlibat ya Uh, menterjemahkan karya-karya Cina ke bahasa Melayu, bahasa Melayu ke bahasa Cina, bahasa Tamil dan begitu sebaliknya. Saya kira ini satu satu kaedah ya untuk kita apa ni, mem, uh, setiap kaum dapat mengenali, mendekati aspirasi ataupun pandangan ataupun isu-isu yang dibangkit oleh kaum-kaum kaum yang lain. Apabila kita memahami satu budaya atau masalah bangsa yang lain, saya kira ini mendekatkan kita ke usaha-usaha apa ni integrasi ya. Dan Uh, saya memetik ini saya merujuk kepada tulisan Saravanan Veramutu pada tahun 2018 kesusahan kebangsaan penulis bukan Melayu semakin menjauh kenapa ini satu realiti ya dan kalau kita ikut kajian ya apa, apa kajian saya kalau dibandingkan dengan pengarang pengarang muda India dan China lebih banyak pengarang-pengarang India yang menulis dalam bahasa Melayu. Kalau kita tengok dalam apa ni dalam website dan sebagainya. Banyak pengarang India yang menulis dalam bahasa Melayu, cerpen, novel. Ya. Tapi kurang, pengarang pengarang Cina masih kurang kalau dibandingkan dengan jumlah pengarang pengarang India. Jadi saya kira uh, uh, kita perlu mendekati, ya. maknanya organisasi, persatuan polis dan sebagainya perlu mendekati dan dalam masa yang sama juga, saya kira kita perlu tokoh-tokoh sarjana daripada pelbagai kaum ni ya uh, yang uh, boleh menjadi jambatan menghubungkan karya-karya pelbagai kaum ini kepada kaum yang lain ya. seperti contohnya uh, Chu Fong Peng ya dari apa ni dari Universiti Malaya kajiannya tentang cerpen-cerpen dewan sastra kajian hubungan kaum ya dia iaitu latihan ilmiah di Universiti Kebangsaan Malaysia kemudian uh, Daniel Jebon Jenaon ya penulis bahasa Melayu dalam konteks sastra penulis bukan Melayu dalam konteks sastra nasional kita kerja beliau dalam tahun 2006 ya. Kemudian dari Sarawak seperti Jai Sahok ya. Novel karya penulis pelbagai, pelbagai kaum ya yang diterbitkan oleh Gapena Niaga. Uh, Krisanan Maniam ya yang mendekati karya-karya cerpen Melayu dan juga cerpen Tamil satu perkataan kajian perbandingan ya. Uh, Amirtan ya termasuk pengarang-pengarang seperti Eh Cuk Cacan ya, dari pengarang keturunan Siam yang menulis uh, menurut kita kerja tentang peranan uh, sastra kebangsaan ke arah pemupukan perpaduan kaum ya, yang dibentangkan pada tahun 2015 ya. Jeneri Amir ya. saya kira wacana-wacana uh, ini ya, daripada sarjana-sarjana kita ini, itu, itu penting ya dalam, dalam usaha kita untuk merapatkan pemahaman uh, pelbagai mulai karya sastra ya. dan uh, saya kira ini satu usaha yang patut diteruskan ya, oleh organisasi kerajaan dan juga persatuan-persatuan polis seperti pena pena dan sebagainya di pekat kebangsaan dan juga peringkat negeri terima kasih, Mursi. terima kasih. Uh, boleh bagi terus kak Datuk Datuk sambung baik, tu eh silah, baik, silah. terima kasih terima kasih uh, kita ada dua tahap yang kita perlu fikirkan. Tetapi dua tahap ini, satu kadang-kadang kita berfikir secara kemalaysiaan, yang kedua saya fikir tadi saya bercakap sebagai sebagai uh, menegaskan ideologi kemelayuan dan keislaman. Baik. Dan yang menghubung kemalaysiaan itu, dan ini tak pernah ditakrif. Apa itu kemalaysiaan tak pernah ditakrif. Tidak ada orang mentakrif apa itu kemalaysiaan. Rukun negara pun sebagai lima pilar atau lima rukun itu tak ada pakar di negara ini yang disebut sebagai ideologi negara. Tak ada pakar tak ada orang yang boleh mentakrif dengan baik menjelaskan secara konseptual apa rukun negara. Lalu, yang jadi dilema kemalaysiaan itu ialah apabila ada pimpin negara meremehkan peruntukan 152 dalam perlembagaan persekutuan. Bahasa Melayu adalah bahasa kebangsaan. Jelas. Full stop. Nah, bagaimana kita nak berhubung? Maka teras kemalaysiaan itu mestilah berasaskan bahasa kebangsaan tersebut. Pusat Tapi perlembagaan juga tidak menghalang sesiapa sahaja kaum Melayu untuk berada dalam bahasanya Tidak menghalang Dari segi pengajian, dari segi pengajar, tidak menghalang Tapi sebagai satu bangsa Malaysia Sebagai satu warga negara Dia perlu faham bahawa Bahasa Melayu adalah bahasa kebangsaan Maka itulah identiti, itulah jati dirinya bangsa Malaysia Baik Yang meremehkan bahasa Melayu adalah Pemimpin politik Eh, Dr. Mahathir dengan PPSMI-nya, dengan Najib, dengan DLP. Kita melalak 29. Kita melalak dengan, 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 dengan. Tapi dia buat dek je, tak kisah. Dia tokok tambah dengan teraju lagi pula. Apa kata perkara 6 dalam 152? Fasal 6, perkara, perkara, pasal 152 perkara 6. Resmi. Bahasa Melayu, bahasa kata resmi. Resmi itu apa dia? Kajian Persekutuan, Kajian Negeri dan pihak berkuasa awam. Rujuk definasi, ta'rif 1.160, scroll down, Kita scroll ke bawah. 160 ada menyatakan yang dimasukkan pihak berkuasa awam itu ialah Yang di-Pertuan Agong, Timbalan Tuan Agong, semua Raja-Raja Melayu, Yang di-Pertuan Negeri, semua Jemaah Menteri, semua GSD, Hakim dan sebagainya. Jelas bahawa di peringkat kementerian, di peringkat universiti, apa juga institusi kerjaan tertakluk kepada ta'rif ini. Tetapi yang meremehkan dan memperli dan perlekehkan bahasa Melayu ni orang-orang inilah. Baik mereka ini mesti. Bila bila Gaus Jasmon jadi naib chancellor Universiti Melayu Apa pertama? Baru seminggu dia datang, dia telah memanggil saya sebagai pengarah Akademi Melayu untuk tukar chain totally to English. Saya lawan. Tapi dia bagus, dia tak pecat saya sebagai, pengarah Akademi Melayu. Saya lawan sampai saya pension saya lawan. Mempertahankan Akademi Melayu dengan saya berjaya dapat mengubah banyak perkara dalam akta kata Yusri. Tapi bila saya pencin, dia ubah balik, dia ubah balik. Lalu inilah manusia manusia contoh yang meruntuhkan. Lalu apa kata melihat orang lain? Orang lihat, eh hey, kalau Melayu sendiri meremehkan bahasa Melayu, kamu lah. Tak apa granted. Mahathir meremehkan bahasa Melayu. Sampai sekarang dalam satu kumpul wa'as, satu orang Allah, bekas pegawai PTD. Tak tahu kalau ada pegawai PTD sini masih mengatakan nak menyatu padukan bangsa Malaysia melalui bahasa Inggeris. Buta hatinya, buta hatinya, buta perasaan tentang peranan bahasa kebangsaan itu. Jadi inilah sebab-sebabnya kenapa orang lain tidak menghormati bahasa kebangsaan, orang lain tidak menghormati Jawi kerana ada di kalangan kita bang orang Melayu yang tidak menghormati bahasa Melayu. Meremehkan anggap bahasa Melayu ini bahasa bahasa B40 dan ada kelompok B40 juga yang tidak menghormati bahasa Melayu kita sendiri kadang-kadang terbak benda itu. Nah, insaflah. Kalau kita mahukan perpaduan sebagai buah pemerintah satu, bahasa pemerintah satu, laksanakan dalam perlembagaan ini. Baik di Kementerian Pendidikan. Saya, saya duduk dan jatuh apa-apa jangka itu. Saya tahu. Saya tak pakai Najib duduk. KSU-nya, pegawai-pegawainya, bade aja. saja. Kita terjeritlah. lah. Parit tekak. Tetapi mereka tidak ambil kisah. Lalu begitulah bersuara, teruslah bersuara. Dan tuan-tuan dan perempuan sebagai orang terlibat dan negara ini, bersuaralah, berkaryalah mengingatkan bahawa sastra bahasa dan bahasa, boleh memainkan peranan sebagai pemersatu bangsa. Sekian wabillahi taufiq wal Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Saya bagi Dr. Salih dulu. Ke Dr. Dr. Siti dulu. Ah, Datuk. Ya, sikit Datuk. Kita bagi ruang Nak sentuh Syah-Syah punya soalan tadi Syah-Syah. Ya? Syah dan Syah eh. Ya? Uh, tentang Uh, beliau aktif sekali menghidupkan kesenian untuk kanak-kanak ya. Apa yang saya lihat sebagai mantan pembantu seni kesenian di KKBS dulu ya. Uh, masalah kita ialah pendidikan seni tari belum ada sampai ke peringkat tinggi waktu itu ya. Kita hanya belajar dalam kumpulan-kumpulan waktu zaman saya kita belajar dengan daun oma ya. Uh, Kak Jah, Mak Yong, uh, Benar Hamzah dengan wayang kulitnya sekarang kita sudah ada pendidikan kesenian di universiti-universiti. Jadi sekarang kalau kita bandingkan dengan Thailand, dengan uh, Indonesia yang berapa ribu pulau itu. Sejak dari rumah, uh, menteri kebudayaan sudah mengarahkan tarian deso katanya. Jadi kalau dia berada di kawasan Jogja berdalaman itu, hidupkanlah kesenian pribumi daerah dia sendiri dengan muziknya, dengan busananya. Kemudian pergi ke Sunda, jadi berapa ribu pulau, berapa ribu etnik di situ. Kemudian bila sampai ke peringkat antarabangsa, ada teater kanak-kanak. Dia tidak saling berlumba, kalau bangsa kita nanti ada Cina, ada Melayu, ada India. Ada satu tema, katalah di Jawa tu kita ada tema gunung merapi, ada buru budur. Itulah yang diangkat pergi ke Kanada dan baru ni menang di Jerman tak silap saya. Hanya temanya buru budur. Dan sekarang Menteri Kebudayaannya sudah mengaku dia mandor. Kalau apa-apa kurang ngadu dengan mandor ini. Menteri kita tidak tidak mau dirinya mandor ya. Bagaimana buru itu sudah diangkat sebagai ikon negara dan semua rumah kampung itu harus menghidupkan keseniannya di gobok-gobok itu. Dan rumah itu diperbaiki dengan dana UNESCO. Bukan dana kerajaan jauh mana ada duit cukup begitu kan langsung kepada UNESCO. Begitu juga bila Syah buat tentang um, Tarian dan muzik tradisional Pahang, kalau buat dekat Universiti Malaya, Universiti Negara Tajuk tu dia kata eh? Tajuk kampung eh? Tapi sampai ke Belanda, tajuk begitu diingin diupgradekan di upgradekan Jadi Syah kena buktikan Doktor Syah kena buktikan bagaimana Folklore, kesenian rakyat yang dikaji Di bawah kalau Profesor Osman Profesor Taip Osman, terus di dibuktikan ni sekarang balik kepada Jabatan Kebudayaan. Saya penasihat Jabatan Warisan dalam Busana. Asyik buat kerja, asyik buat laporan, bila sampai ke menteri tercicirlah bahan-bahan ini ya. Songket kita dah tawarkan untuk diterima di UNESCO. Berasingan dengan Indonesia. Rasanya Indonesia yang menang songket juga nanti ya. Tapi pantun kita berkongsi dengan Malaysia dan Indonesia. Jadi pertama saya melihat pendidikan. Ada perjuangan. Jadi Syah saya nampak sudah rajin mengumpulkan anak-anak uh, ini. Dan buktikan pakaiannya yang original kampung itu. Dengan materialnya, dengan bahannya. Uh, saya pernah uh, nak menghidupkan uh, tentang gamelan terengganu. Tahun 80-an kita bersidang semua universiti mesti ada gamelan. Ya, yeah. Bukan senang nak dapatkan set. Uh, kita dah ada gamelan juga di Sabah ya. Eh? Uh, dulu cuma dengan simelaya saja. Kami belajar semua pensyarah diminta pergi ke simelaya, Bob Halil yang mengajar kami, uh, lepas tu barulah kita pergi ke Sabah, pergi ke Sarawak mengedarkan set gamelan sebagai ikon Nus Melayu se Malaysia. Jadi jangan sebut ikon Melayu itu mengerikan oleh bangsa lain ya. Eh? Sebab tu di kampus kami semua bangsa, semua keturunan boleh belajar dan sebagainya. Jadi sistem pendidikan kena perbetulkan di tadika Setelah sekali saya juga menginjau-injau juga lah nak pergi biskut mana-mana lalu dah sekolah tadika. Saya tak dengar lagu-lagu negeri itu eh. Itu di Tanjung Karang eh. Saya pergi jumpa satu rumah anak-anak tadika dan bukan lagu Jawa yang saya dengar di Tanjung Karang itu. Pada komuniti Jawa banyak sekali Banjar, Jawa. Jadi guru-guru kesenian ini mesti ditanam semangat uh, ikon daerah itu sendiri eh? itu juga Isya nanti apakah kita soalan tadi apa tidak selesai eh tidak selesai <laughs> eh ya, itulah persahabatan uh, saya salah seorang anak didik uh, mana, mana Ina tadi uh, Ina uh, ada Haslina ya yeah? uh, apa yang abah nasihatkan dekat kakak waktu di Jogja yeah? Siti kenal batik Jogja Tolong pilih dua kain batik Eh tiga lah kain batik Satu hadiah untuk Siti Satu dua hadiah untuk balik ke KL ya. Habis kata pesan ni Macam mana batik Kelantan Batik Kelantan semua batik cop Copnya dibeli di Jawa 1919 pedagang-pedagang Terengganu pergi ke Jawa Untuk membeli cop itu ya. Sekarang dah berapa ribu cop itu Buatan Jawa dicoplah di baju kain-kain kita mana lulusan UITM untuk menghasilkan ikon kita tadi jadi kalau kita sendiri tak selesa dengan kesenian kita bagaimana kita nak membujukkan mereka ada sejarah yang panjang dan saya terlibat hampir 15 tahun mendidik pelajar bukan Melayu terutama dari China dan Jepun kita namakan mereka semua nama Melayu tidak ada pun Cina, India, Malaysia Cemburu, happy ya Melor, Kencana Nama-nama uh, kita Nama-nama klasik kita Sampai sekarang yang Cina-Cina tu menjadi Pengacara TV, penterjemah Bila saya tanya kenapa kau balik ke sini Oh saya bisnes Dia menjadi penterjemah untuk peniaga-peniaga dia Yang datang ke Malaysia Mereka sudah ada otak bisnes di sini Dengan mempedagangkan bahasa Melayu kita dan mereka lawan kalau mereka bermusyarat di pusat-pusat perdagangan mereka tidak tahu bahasa Melayu mereka tidak jawab dengan bahasa Cina sebab orang Malaysia tadi ialah pedagang-pedagang Cina dia jawab juga dalam bahasa Melayu akhirnya pedagang Melayu Cina Malaysia malu juga di sini jadi kita ni terpaksa bersabar membujuk hati sampai bila Nah, ha, ini Desman dah mengamuk sekarang ya, tak tahan lagi Desman. Saya selalu ikuti dia. Ada juga teguran teguran saya tak pergi. Saya pergi juga ya. Jadi kesenian kita ialah ada uh, keberanian satu, bersuara. Setiap tahun ada peraduan anak-anak sekolah tarian. Datang dengan saya baju apa kita nak buat? Saya kata nak tarian apa? Tarian klasik. Kita ambil tarian klasik. Mana tarian klasik? Joget. Joget tak klasik, Dek. <laughs> klasik bagi kita ialah mak ayung dan sebagainya ya. Kalau gitu kita pindahkanlah tarian gamelan. Ah ha, itu klasik. Okey, kalau gamelan Terengganu kita pakai songket. Eh marilah kita pergi Indonesia, kita pergi Bandung. Ah ha, ini cikgu-cikgu punya mental ini Dapat duit nak pergi ke Bandung Nak beli material apa Bukan asli ya Sebab kalau nak pergi songket Kena Palembang, kena Jambi Tapi kalau Bandung dia tak ada songket itu. Jadi sudah mindset kita pun dah diganggu oleh materialistik Jadi banyak Perlu kita bersuara dan orang-orang muda inilah yang itu sebab pengalaman kebudayaan saya tu kalau saya tak setia memang tak hati lah ya. Okey, terima kasih. Ini <laughs> pada bujuk saya ha, ni. Itu bagi Dr Ram. Saya okay. pula. Ah ya. Yeah. Okay uh, mungkin saya uh, ringkas saja kalau saya boleh uh, jawab soalan yang disebut oleh Puan Haslina tadi eh tentang Adakah dalam dalam konteks di mana kita ingin menjadikan budaya bahasa dan sastra sebagai uh, platform untuk kita semua bersatu, adakah kita we take for granted kaum kaum lain? Uh, saya terkenal itu sebab saya adalah kaum kaum yang lain dan saya mempunyai pengalaman yang panjang bagaimana diskriminasi dan selektiviti itu berlaku. Eh? Uh, saya setu, sangat setuju sangat dengan gagasan uh, sastrawan negara tadi bahasa Melayu kita kena hormat sebab dia adalah bahasa kebangsaan. Saya sampai umur 12 tahun saya tidak boleh bercakap bahasa Melayu dengan betul sebab seluruh hidup saya bercakap bahasa dusun. Tapi demi bahasa kebangsaan saya belajar, saya kuasai sampai saya hilang kemahiran dalam bahasa dusun. Begitu juga saya ingin pakai baju tradisional saya lah kan. Garung lap, garung, garung bangkat dusun masa setengah-setengah seremoni -setengah termasuklah masa convocation tapi kata tidak dibenarkan boleh pakai suit atau baju Melayu tidak apa saya pakai baju Melayu ada dasar bahasa kebangsaan tapi banyak mana identiti daripada kelompok-kelompok marginal ini yang kita mau tarik sampai semuanya jadi ini tinggal apa kalau satu pun tidak ditinggalkan itu bukan penyatuan itu adalah rampasan identiti dan itu bukan penyatuan yang sebenar saya cerita sikitlah Sikit saja, cik He, mengumpat pun ada juga, uh, pengalaman saya dengan Dewan Bahasa dan Pustaka, janganlah marah, saya baik dengan pegawai-pegawai Dewan Bahasa dan Pustaka dan tiada isu pun, saya sebut ini hanyalah dalam kelompok kita. Pada tahun 2015 lepas berlaku gempa bumi itu saya kuratorkan satu kumpulan puisi yang saya namakan sebagai Gema Akinabalu. Dia adalah menceritakan tentang peristiwa gempa bumi itu daripada sudut sainsnya dan juga hubungan korelasinya dengan komuniti dusun. Sebab saya fikir itu adalah menarik supaya orang luar dapat melihat benda itu. Oh ini sainsnya tetapi dia juga ada kaitan dengan budayanya. So saya fikir itu adalah produk sastra yang cantik untuk dijual ditapis dengan baik apa semua lah saya adalah salah seorang editornya sampai ke DBP dia tertangguh satu tahun semata-mata kena perkataan Akinabalu Nabalu dia kata Aki ini kurafat lah ini, ini. A, panel kami yang bersidang tu mengatakan bahawa dia kurafat apa dan sebagainya saya tak siapa panel itu kan sebenarnya dalam kopus ilmu internet pun carilah Akinabalu itu hanya satu terminologi tiada elemen kurafat saya orang Islam saya tahulah saya kata dan saya telah pun memperincikannya tapi tidak berdegil. Saya datang ke Kuala Lumpur bertemu dengan editor dia lepas tu pada hari saya datang tu dia lari ben saja tiket saya macam tu sahaja. Saya bukan merungut ya. Eh? Saya bukan merungut. Saya bukan sakit hati. Tidak. Saya cuma mahu menggambarkan bahawa begitu keadaannya bagaimana kita bersatu. Itu pengalaman saya satu orang tahu tapi ada banyak lagi pengalaman-pengalaman yang lain. Jadi kalau kita tidak ada toleransi, buku tu dah terbelong. Ha? Buku tu dah terbeleng apa jadi? Saya akhirnya tahu. akhirnya terbela tapi saya telah menarik diri daripada menjadi editor sebab satu, buku tu lembab Sudah apa tu 2015, 2015 cik Her sedang gempa itu sedang hangat. Inilah masanya kita menemui pasaran hampir dua tahun baru ni sudah orang kata basi lah. So saya tidak mahu menjadi sebahagian daripada produk yang basi satu. Kedua, saya tidak mahu menjadi sebahagian daripada karya yang menghakis identiti. Sebab saya itu saya seolah-olah saya membelakangkan komuniti yang saya wakili. Sebab itu saya a very strong advocate lah untuk yang ini. ini. Sebab pada saya, kalau kita ingin menjadikan bahasa sastra dan budaya pemerkasa bangsa, sendi negara dan sendi masyarakat, dia mesti berpaksi pada keadilan sebab keadilan adalah segala-galanya. So saya fikir begitu sajalah bukan marah saja berkongsi. terima kasih. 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 Okey. Uh, kita ada 10 uh, 8 minit 10 minit ya. Saya ingat uh, puan Lina pun dah duduk tapi saya nak bagi last round lah. Siapa-siapa saya bagi 2 minit seorang ataupun siapa-siapa nak bercakap tak nak bercakap boleh. Kita menekan Datuk Anwar. Nak tambah sikit-sikit? Tak ada? Datuk Omar kemudian Datuk Zana kemudian Datuk Dinsman Datuk Samsen ada apa-apa kata-kata akhir Cik, kami panggil Datuk ke sini tau jadi kami okey kan Datuk Saleh tu okey kita panggil Datuk saya call Datuk sendiri oh ini ni saya sebenarnya ada banyak nak cakap <laughs> tapi okey saya sebelum ini, saya nak baca Ah, yang saya dah tulis ni. Dua paragraf akhir. Menyebut Nordin Kardi ini sebelum di USAS ketika dia naik Oh, bukan, bukan, Ya. Silap tu. Itu belum belum. Okay. Kalaulah penulis terutamanya para wartawan dan para editor media berita juga para ilmuwan dan penjawat awam kita tidak turut berpolitik bersama dengan orang-orang politik sebaliknya masing-masing menjalankan peranan masing-masing dengan amanah seperti yang dikehendaki agama Islam Malaysia tidak akan berada dalam keadaan kacau, keliru, penuh kemungkaran dan mundur seperti hari ini saya mengatakan bahawa keadaan masyarakat kita yang kacau, keliru, penuh kemungkaran dan mundur hari ini adalah disebabkan oleh para penulis, wartawan, budayawan, ilmuwan dan penjawat awam kita tidak berperanan seperti yang sepatutnya. Kita tidak amanah dengan bakat dan kebolehan yang dikurniakan Allah kepada kita. Akhirnya saya mau tegaskan bahawa bahasa, sastra dan budaya di Malaysia perlu membebaskan diri atau dibebaskan daripada cengkaman politik parti. Kemudian barulah kita boleh bercakap bahawa sastra dan budaya itu pemersatu bangsa. Ha, itu itu rumusannya lah. Okey, saya nak uh, sebut sedikit yang saya menyebut tentang peristiwa Anwar Ibrahim dan dan Mahathir itu bukan bukan saya nak ungkit benda yang dah dah berlalu. Sebenarnya benda ini tak berlalu. Kita masih lagi berada dalam kesan yang besar daripada peristiwa itu. Dan kita kita perlu mengembalikan semula nilai dan maruah dan akhlak Melayu Islam itu seperti sebelum uh, ketua pengarang New Straits Time kawan baik saya tu Sebelum Ketua Pengarah itu membuat keputusan menyiarkan benda-benda uh, jahat dalam tuduhan-tuduhan yang tak tak ada bukti itu. Jadi, kesan daripada itu sampai sekarang Malaysia tak lagi seperti sebelum itu. Melayu tak lagi seperti sebelum itu. Dan uh, saya masih berusaha untuk mengembalikan kita kepada uh, keadaan yang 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 sebelum itulah dan selagi tidak begitu saya menganggap kita telah tidak amanah dengan bakat dan kebolehan yang dikurniakan oleh Allah kepada kita. Okey, terima kasih itu saya ingat satu kesimpulan yang tuntas. boleh, boleh. Saya nak bagi ruang yang lain. Okay. Uh, uh, tapi 2 minit je. Ya. Yeah. Uh, macam mana waktu zaman Osman Awang membawa pelajar-pelajar bukan Melayu membaca membaca puisi bahasa Melayu dan itu kegiatannya berpusat di Dewan Bahasa dan Pustaka uh, tahun 72 saya balik balik cuti sebenarnya diundang berpameran apa kata bang Osman waktu perasmian pameran tu siti kena bawa budak-budak sekolah bukan Melayu. Jadi saya memilih dua tiga pelajar Cina dan India untuk datang waktu pameran saya di British Council untuk membawa piring piring waktu jamuan itu, ya? dan mereka pakai baju kurung. Abang pesankan, siti cari baju kurung biar adik adik kita pakai baju kurung. Nampak manis kali tu bahasa Osmanahua, nampak cantik, nampak manis ya. Uh, kemudian kami dari kumpulan anak anak alam juga tempatnya adalah berkumpul di Dewan Sastra, eh Sudut Sastra, Sudut Sastra dah tak ada bilik disman, eh boleh. Sudah penulis ya. Bila Agi nak jadikan galeri berseller dekat tu langsung dibatalkan jawatannya tapi beliau lari ke Amerika untuk buat master uh, BA dan master ya. Jadi Ini uh, ni Datuk Fairdraws kita ini duduk di Niagara tapi sajaknya merindukan Singgala. Contohnya lah ya, hariatinya dan sebagainya. Jadi jiwa kita tu masih jiwa kebangsaan Datuknya datang uh, dari Minangkabau. Betul tidak beliau ni lahir kat Sungai Buloh pun tak tahu ya. Sebab darah Minangkabau nya begitu padek sekali dengan nasi padangnya. Jadi ini ikon jiwa. Uh, jadi ada jawanya. Saya Jawa Bugis kawin pula bapak dengan orang Aceh. Jadi dididik dengan nusantara ya. Uh, dan kemudian satu lagi Syasha ada pengalaman syah ya, ada pengalaman itu kena dihidupkan di kampus-kampus itu kita lakukan tapi sekarang berapa jam khusus tarian dah tak ada UKM langsung dah tak ada seni budaya lagi kita cuma ada pusat kebudayaan saja yang ditawarkan menari bila orang atas nak pergi keluar negara siapkan tarian enam orang kita nak pergi US buat penari waktu tu saya tak benarkan Kenapa orang besar nak pergi bawa penari hanya untuk pamer diri. Ini untuk pembelajaran. Jadi lambatlah naik pangkat profesor eh, kerana protes orang atas. Uh, jadi di sini. Dan de Dewan Bahasa uh, Gapen, uh, Pena ini akan jadi pusat kebudayaan. Dulu kita berbaik dengan kedutaan-kedutaan. Bila ada hari tertentu kita pergi kedutaan Perancis, kedutaan Amerika dan kedutaan Rusia dari dulu memang kita akrab. Ini jadi uh, penulis perempuan kita dah mengembara ya, itu kena jadikan ini sebagai port kita juga di sini membawa. Dan mereka setiap tahun membawa penyanyi-penyanyi internasional Terutama Perancis paling rajin sekali ya. Syah sudah ada ada link dengan Belanda umpamanya, eh, Jerman ke Belanda? Belanda? Oh Belanda, saya selalu kongsi situ ya. Uh, jadi sarjana memperan penting, aktivis kebudayaan juga penting, kena berani menegur. Setiap menteri kebudayaan bertukar, lain. Apa sekarang kita punya bayang-bayang sekarang kalau lihat poster, maaf, sorry. Semua perempuan-perempuan dari Sarawak dipamerkan untuk komersialnya. Hilanglah Sabah pun hilang di situ. Baju kurung perempuan Melayu dah tak ada dah. Yang ada cuma baju songket, tiba-tiba bawa ni pakai desta diraja. Bawa keris macam raja, perempuannya pakai raja, permaisuri, bawa tepak sirih. Ini penghinaan budaya tinggi. Dan bila menari tadi sirih, tujuh tepak sirih di cincin-cincin menari. Dan bila sampai ke YB datang ke depan, berdirilah pembawa tepak sirih di belakang YB. Sedangkan ini ikon budaya tinggi. Satu saja yang bawa tepak sirih dan busana, busana dayang. Jadi yang hal, tu dia tak faham Dayangan permaisuri itu macam mana Itu pegawai kebudayaan harus ada begitu ya uh, Waktu zaman uh, Ismail Zain ni Saya cuma sajana muda Tapi diheret ikut memberi ceramah Walaupun saya tidak memutang kertas okay. kerja Tapi dididik Jadi pegawai-pegawai bawah ni dididik oleh menteri eh, Oleh pegawai-pegawai dan guru-guru saya waktu itu dua tiga orang lah. Maksudnya banyak lagi kerja kita lah. Ya. Okey. Insya-Allah. Ini serahkan pada orang okay. muda dan ini boleh jadi satu Dah, tak boleh. kumpulan orang, orang muda juga. Orang yang tak apa muda pun kena juga membantu. Dato' Anwar, terima kasih eh Pada 24 Disember tahun lalu, kami semua sasterawan negara telah menghantar surat dan tangan kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri mengucapkan beliau selamat tahun baru 2021 dan juga menyampaikan harapan-harapan kami dalam pelbagai perkara. Bagaimana harus bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan diperkasakan, bahasa Melayu sebagai apa ni bahasa pemersatuan untuk rakyat kita. Bagaimana memperkasakan sekolah kebangsaan, banyak isu-isu kebangsaan. Bagaimana kebudayaan kebangsaan harus ditampilkan dan dikembangkan dalam masyarakat kita, ya. Termasuk antaranya ya, ya. mencadangkan supaya karya pengarang kita yang terbaik termasuk penulis-penulis muda pelbagai kaum dari Semenanjung Sabah dan Sarawak diterjemahkan hantar mereka ke acara-acara sastra di peringkat antarabangsa ya bukan apa apa, apa ni surah akhir ya kalau kita lihat ya bagaimana kerajaan memperuntukkan berjuta-juta ringgit untuk sukan umpamanya dan sukan kita mungkin ada satu dua jenis sukan yang sampai peringkat antarabangsa tapi kebanyakannya di peringkat Asia Tenggara pun kita tak lepas ya berjuta-juta ringgit dihabiskan maknanya tumpuan kepada sastra itu semacam diremehkan dan juga dikebelakangkan sedangkan kalau kita memberikan peruntukan sewajarnya tidak sebanyak sukan dengan menghantar pengarang-pengarang muda kita ke acara-acara sastra luar negara dan sebagainya karya-karya mereka kita terjemahkan kepada pelbagai bahasa dunia saya kira dalam masa tempoh bertahun-tahun akan datang maka karya kita terus sampai ke peringkat antarabangsa ini yang kita harapkan dan kita berharap supaya kerajaan memberikan tumpuan dan juga tindakan susulan kepada cadangan-cadangan yang telah diberikan oleh sastrawan negara. Terima kasih. Terima kasih. Datuk Zainal, dah Okey. Saya rasa sekarang ini pada tahun 70 ada dasar bahasa kebangsaan, dasar pendidikan kebangsaan, dasar kebudayaan kebangsaan, semua dah. Sekarang ini orang dah tak pandang lagi dah itulah asas-asas yang terpaksi-paksi dan pancang-pancang kenegaraan. dan barangkali, saya tak tahulah, dah lama tinggalkan The Pension Dev saya tak tahu apakah khusus kenegaraan yang ada di Malaysia ada, menyebut tentang hal-hal ini, saya tak pasti. Ya. Dan yang yang memalukan kita ialah citra yang dicipta oleh media dengan kartelnya yang menguasai seluruh kementerian, saya tak pasti kementerian mana, takut ada kartel juga di Kementerian Pendidikan dengan pegawai pegawai immigrationnya yang rasuah dengan pegawai kastamnya, dengan pegawai polisnya dan sebagainya dan sekarang yang terbaru campur tangan Menteri Dalam Negeri dengan tindakan yang diambil oleh Ketua Polis Negara untuk memindahkan pegawai-pegawai lalu ini boleh di di diherotkan, di, di distortion dia diherotkan oleh media dan dan akhirnya ialah orang mana jadi mangsa, jadi dimalukan Lalu barangkali kepada sastrawan, seniman dan sebagainya. Ya gunakanlah ruang kreativiti, ruang kreativiti saudara-saudari untuk melakar sebenarnya dan tunjukkanlah kebobrokan ini. satu lagi perkara tentang bunga rasuah ni kalau boleh. Yang bila rasuah kena hukum juga. Ini tak jadi jadi saksi kerajaan. Seolah-olah rasuah tak berdosa, yang berdosa menerima rasuah. Jadi kebobrokan ini, yang bobrok ini diangkat dalam dalam Ruang kreatif saudara-saudari, tuan-tuan dan perempuan untuk kita sama-sama uh, menjad, menjadikan sastra sebagai wadah pemersatu bangsa. Terima kasih. Terima kasih. Uh, Dato' Lem, nak cakap last? Okay. Assalamualaikum dan selamat petang. Um, saya sebenarnya adalah daripada, bukan kelompok sastralah, tetapi saya berada di sini kerana pilihan dan pilihan itu dicetuskan oleh cinta. Saya rasa itu adalah persoalan pertama yang kita semua perlu persoalkan sekarang ini. Kenapa kita berada dalam kelompok sastra? Adakah karena cinta atau kita secara eksiden berada di sana sebab kebetulan bidang kita? Sebab akhirnya itu yang akan menggerakkan kita bagaimana kita membangunkan sastra lah. Jadi saya ada dua sahaja permintaan pada penghujung ini satu adalah kalau boleh kita hapuskanlah jurang-jurang kasta-kasta yang banyak yang saya contohkan tadi itu termasuk jurang antara wilayah jurang antara etnik dalam sastra itu sendiri Puisi itu kan sudah sampai masa, bukan sebab saya penyair eh, sudah sampai masanya diangkat sama dengan novelis kan. Saya tahu ada orang berhujah oh buat novel ini susah, buat puisi ini senang sebab itu hadiah-hadiah berbeza. Saya lima tahun mengembara seluruh dunia untuk menghasilkan satu, bukan, no, satu buku puisi ada orang buat novel tu saya tanya dia setahun saja pun tidak perlu mengembara di mana-mana so soal susah atau tidak susah itu adalah subjektif tetapi pandangan orang luar apabila mereka melihat kepada hadiah itu yang tidak tahu tentang dunia sastra oh penyair ini kelas kedua novelis ini kelas pertama cerpenis ini adalah kelas kedua kita mesti robohkan jurang itu dan yang kedua ialah saya rasa kita kena ada keterbukaanlah terhadap apa yang berlaku di sekeliling kita. Kita ni banyak sangatlah prejudis. Saya tidak bersetuju dengan pandangan Dr. Lim Swee Tin dan juga Encik Lufti tadi yang mengatakan bahawa teknologi dan sains ini, revolusi ini adalah merupakan perkara yang menggugat kita, ada masanya menggugat idealisme kita ataupun yang lebih ekstrim lagi Encik Lufti katakan bahawa idealisme di barat itu adalah berpaksikan kepada teknologi. Tidak. Saya setuju dengan Nisa dan saya setuju dengan Datuk Jasni. Teknologi ini alat sahaja, alat. Kontennya kita yang pegang, idealismanya itu kita semua pegang. Saya boleh hujahkan bahawa di barat itu yang banyak membangunkan teknologi apa semua dan sebagainya itu mereka mempunyai, ada yang mempunyai spiritualiti yang tinggi tahu bukan semua hedonis dan hedonis di barat itu pun bukan daripada saintis atau teknologis tapi daripada bidang lain tapi persoalan dia itu hanyalah alat kan, kita mau kukus dengan menggunakan oven atau menggunakan periuk biasa saja, boleh pilih saja mana-mana, soalnya adunan kita yang pilih kan. So saya fikir keterbukaan seperti itu saya akan bincang tu dengan lebih mendalam saya akan buat wacana balas tu dalam Dewan Sastra bulan Jun. Ha, tunggu ah. Eh. Tapi bukan sebab saya orang sains dan teknologis ni saya melenting tetapi saya kata inilah masanya kita orang-orang sastra di sini kena membumi. Kita mesti ingat kita berada di sini kerana cinta. Jadi itu yang kita perlu sebarkan. Terima kasih. Saudara Ramzah bukan lagi alien. Uh, kumpulan puisi pertama dia Alien Mencari Cinta. Uh, cinta ejaan dia C H I N T A ke C H I N T A. C H C H I N T A menang hadiah sastra perdana dengan syarat C, -I -C H I, N T A tu tukar kepada C I N T A. Dan dia sebenarnya tak nak pun terbit puisi itu saya yang suruh. Dan Dr. Ramzah datang sini, tak maaf. Dengan tiket flight dia sendiri. Saya kata kami jemput je. Tapi kami tak ada duit nak biayai. Terima kasih doktor. Sebab tu saya bagi dia ruang juga. Saya nak ucapkan terima kasih kepada semua, Datuk Anwar Ridwan, Datuk Zainal Abdul Rohan, Datuk Samsudin Osman. Walaupun nama kat sini tulis Dinsman, sebab Nasir kata dia nak kekal nama Dinsman, Datuk tak ada, jangan marah. Kalau nak marah marah Nasir. Oh, okay. Datuk terima kasih. <laughs> Okey. <And> Datuk Allah uh... <laughs> Siti Zainul Ismail, terima kasih banyak-banyak. Dan Dr. Ramzah, saya ucapkan terima kasih. Saya minta maaf kalau ada kekasaran saya saya minta maaf pada semua kalau saya nampak kasar sikit saya tak langgar masa doktor Salih bagi saya sampai 5.45 terima kasih wabillahi taufiq walhidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Baiklah, terima kasih diucapkan kepada ahli-ahli panel Terima kasih diucapkan kepada moderator untuk forum kita pada petang ini Dengan tema Sastra, Bahasa dan Budaya Pemersatu Bangsa Sebelum itu kami pohon kepada semua pencinta ilmu, pencinta bahasa, pencinta perseratan yang berada di hadapan ini Untuk kita bersama-sama berikan tepukan penghargaan kepada ahli-ahli panel dan juga moderator pada hari ini semuanya bersemangat baiklah sebagai tanda penghargaan sebagai tanda ucapan terima kasih sebenarnya jika hendak diungkapkan tidak terbalas ya sesungguhnya kata orang putri belapan cantik uh, gemilang ai uh, maafkan saya putri belapan cantik gemilang indah dihias dayang bitara tinggi penghargaan tidak terbilang hendak dibalas tidak terdaya jadi untuk itu majlis yang penuh takzim mempersilakan yang berbahagia Dr. Saleh Rahman untuk Presiden Pena untuk tampil ke hadapan menyempurnakan acara penyampaian cendera mata kenang kenangan dipersilakan Yang Berbahagia Doktor. Baiklah kita mulakan dengan mempersilakan moderator kita iaitu Encik Muhammad Khair Ngadirun. Tepukan untuk Encik Muhammad Khair. Terima kasih Cik Khair, bersemangat juga moderator kita hari ini ya. Jangan lupa pandanglah wajah pada kamera berikan senyuman istimewa. Berikutnya alhai kita persilakan satu-satunya bunga iaitu sasrawan negara Dato' Dr Siti Zainon Ismail tepukan kepada yang berbagai sasrawan negara Dato' Dr Siti Zainon Ismail Terima kasih diucapkan dan seterusnya kita persilakan yang berbahagia Datuk Zainal Abidin Borhan. Dipersilakan yang berbahagia Datuk Sudi apalah kiranya untuk menerima cendermata istimewa ini. Seterusnya dipersilakan sasrawan negara Datuk Dr. Anwar Ridwan. Tepukan penghargaan untuk sasrawan negara Datuk Dr. Anwar Ridwan. Berikutnya kita persilakan Datuk Cik Samsudin Othman atau Dinsman silakan. Terima kasih Datuk dan... Dipersilakan Dr. Ramzah Dambul Alahai, terima kasih Dr. Ramzah Terima kasih diucapkan kepada semua ahli panel Juga moderator Kerana bersama-sama dengan semangatnya Untuk forum tema sastra bahasa dan budaya Pemersatu bangsa Sebelum ini kita rakamkan gambar dahulu kepada sesawan negara Dato' Dato' Anir Ridwan Jangan lupa untuk kita bersama-sama Jaga jarak fizikal ya jika dapat uh, pakai pelitup muka juga boleh bersedia dengan pelitup muka Baiklah sekali lagi kita berikan tepukan gemuruh kepada semua Baiklah, kami pun semua untuk menanti kita masih ada sesi pembentangan resolusi. Kami pun semua untuk menanti kita ada sesuatu yang penting untuk kita dengarkan pada petang ini. Terima kasih diucapkan kepada ahli-ahli panel. Kita pun semua untuk menanti kita nak ingin mendengar resolusi yang penting pada petang ini. Hasil daripada pelaksanaan sidang kemuncak pelbagai program dalam sidang kemuncak penulis Malaysia atau SKPM Sebelum itu untuk yang berbahagia Dr. Muhammad Salih Rahman Baiklah hadirin Budiman, hadirin budiman, program yang telah menghimpunkan sasterawan negara tokoh penulis budayawan sarjana serta cendekiawan negara ini diharapkan dapat mencapai satu resolusi untuk dijadikan pegangan dan ikutan dan seterusnya direalisasikan secara konkret selain disebar luas kepada masyarakat untuk itu bersama-samalah kita dengar resolusi ataupun pembentangan resolusi yang akan disampaikan oleh yang berbahagia doktor asalih rahmat presiden pena dipersilakan yang berbahagia doktor bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih Pak Acara Majlis Pak Linda Cik Linda Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian Setelah kita mendengar pembentangan makalah Serta perbincangan dalam forum Dan kami mengutip pandangan-pandangan Yang telah dibeberkan dalam Kertas kerja tersebut Maka kami merumuskan Satu resolusi Yang akan kita angkat Kepada pihak-pihak yang berkenaan saya mulakan dalam pesejarahan pesuratan Melayu, pengarang atau sastrawan telah memberikan sumbangan penting kepada pembinaan peradaban. Sumbangan kreativiti dan pemikiran pengarang yang menekankan nilai akhlak, etika, perkayaan bentuk baharu serta estetika karya dapat memperkaya khazanah pesuratan Melayu. Menyedari hakikat tersebut serta cabaran kelestarian kesusasteraan Melayu dalam agenda pembangunan persuratan Malaysia dan pembangunan negara secara proaktif maka suatu perhimpunan besar melibatkan lebih 200 pengarang daripada seluruh negara yang mewakili pelbagai persatuan penulis, institusi penerbitan, aktivis bahasa dan kebudayaan, media serta ahli akademik yang berkaitan dianjurkan untuk mendapatkan gagasan yang dapat meningkatkan mutu kesusasteraan kebangsaan dalam pelbagai aspek. Sehubungan dengan itu, Hasil sidang kemuncak penulis Malaysia kedua (SKPM 2) pada 10 April 2021 akan mengemukakan resolusi yang berikut. Pertama, sastra kebangsaan. Satu poin satu, memperkasakan sastra di peringkat sekolah dan institusi pengajian tinggi sebagai asas pengukuhan kepribadian negara bangsa. Satu poin dua. 1.2 mempergiat penterjemahan karya sasra ke dalam bahasa utama antarabangsa untuk tujuan pengiktirafan dengan penyediaan dana khusus yang diselia oleh agensi yang telah sedia wujud 1.3 menyebarluaskan karya sasra ke pelbagai peringkat dan golongan profesional seperti kedutaan luar negara atau badan korporat lain 1.4 Mewujudkan atase sastra di peringkat kedutaan bagi membantu memperkenalkan dan menyebarluaskan sastra Melayu. 1.5 Pihak kerajaan perlu membawa sastrawan atau penulis sebagai delegasi rasmi negara bagi tujuan promosi sastra. 1.6 Menubuhkan Majlis Sastera Kebangsaan yang berperanan sebagai badan pemikir yang bersifat autonomi tetapi mempunyai accountability kepada jabatan perdana menteri. Majlis ini dianggotai oleh pelbagai individu berkepentingan dan sebagai pemegang taruh bidang kesusasteraan. Majlis ini bertujuan menyemarakkan pengiktirafan, kegiatan pengkaryaan dan penciptaan, peluasan kegiatan apresiasi, penataran bakat kemahiran dan keilmuan serta merancang strategi pemasaran karya dalam dan luar negara serta mencipta peluang pekerjaan baru yang berasaskan modal insan kreatif dan inovatif. 1.7. Mewujudkan dasar sastra negara dan Pewujudan ini tidak boleh digubal untuk melegitimasi bidang kesusasteraan sebagai suatu hasil kreativiti yang sama nilainya dengan bidang lain dalam agenda pembangunan negara. Penggubalan suatu dasar sasaran negara akan dapat dijadikan panduan, landasan kukuh, hala tuju penciptaan karya, penerbitan, pengedaran, pengedaran dan matlamatnya bagi memenuhi aspirasi nasional. 1.8 Mewujudkan anugerah Pesuratan Melayu Islam Nusantara yang berprestij dan disampaikan oleh Duli Yang Maha Mulia yang Dipertuan Agung, sebagaimana anugerah penulisan Asia Tenggara atau Sea Right Award yang disampaikan oleh Raja Thailand. 1.9 bagi tujuan penataran kerajaan perlu menyediakan dana pembangunan penulis dalam bentuk grant penyelidikan, penciptaan karya, penyertaan dalam kegiatan sastra peringkat antarabangsa, mengikuti kursus berkaitan dan residensi penulis. Bagi merealisasikan perkara ini, usaha menerbitkan karya juga hendaklah dipermudah agar karya yang terpilih dapat disebarkan ke peringkat antarabangsa. Nombor dua, Kuala Lumpur sebagai kota budaya. Kuala Lumpur dan Putrajaya khususnya perlu dijadikan kota budaya bagi mengimbangi pembangunan fizikal dan kemajuan ekonomi. Hal ini telah dilakukan oleh banyak negara baju yang tidak berfokus kepada tamadun ekonomi semata-mata. Yang ketiga, memartabatkan bahasa Melayu. Satu, memartabatkan dan menegaskan kedudukan bahasa Melayu dalam pentadbiran awam kerajaan selaras dengan perkara 152 Perlembagaan Persekutuan. Kini pencabulan terhadap status bahasa Melayu semakin berleluasa dalam pentadbiran kerajaan khususnya dalam mesyuarat rasmi. Yang kedua, memberikan nilai yang sewajarnya kepada status penerbitan karya ilmiah dalam bahasa Melayu terutama di peringkat universiti. Yang keempat, empat besar. Tulisan Jawi mengiktirafkan tulisan jawi sebagai khazanah nasional dengan cara mengembangkan penggunaannya di pelbagai sektor, meluaskan pengajarannya di sekolah dan menambah bilangan korpus penerbitannya agar masyarakat tidak terputus daripada warisan bangsa yang unik ini. Yang kelima dan terakhir, aspek kebudayaan dan kesenian yang saya petik daripada pandangan Dr. Dr. Siti Zainun Ismail tadi. Memandangkan aspek kebudayaan dan kesenian juga boleh menjadi alat menyatukan bangsa kerana perkongsian nilainya yang ideologikal maka pengajaran kesenian dan kebudayaan yang berteraskan kebudayaan murni perlu diperhebat dalam kalangan masyarakat dan sistem pendidikan. Pendidikan akan mampu membentuk kefahaman secara halus dan lebih berkesan berbanding pemaksaan. Sekian antara yang telah kami rumuskan dan mungkin akan dimurnikan. Dan saya bentangkan ini untuk kalayak uh, SKPM 2. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Majlis merakam ucapan terima kasih kepada berbahagia Dr Muhammad Saleh Rahmat, Presiden Pena untuk pembentangan resolusi. Sidang kemuncak penulis Malaysia kedua pada hari ini diharapkan dan semoga SKPM kedua ini dapat mencapai matlamat hasrat juga objektif yang diharapkan. Sekali lagi kita berikan tepukan gemuruh kepada semua yang hadir juga terima kasih kepada semua yang telah berusaha untuk menggerakkan SKPM kedua pada hari ini dan hari-hari seterusnya akan datang. Baiklah, tuan-tuan dan puan-puan Budiman yang masih setia di sini Sekali lagi ucapan penghargaan dan terima kasih kepada semua Jangan lupa pada malam ini kita ada acara Malam Baca Puisi Pena SKPM KLWBC Semua diundang untuk hadir Dan juga jangan lupa tuan-tuan dan puan-puan untuk melawat gerai-gerai yang ada di sekitar rumah Pena ini Kita ada jualan cermata, buku-buku daripada pelbagai penerbit dana sebelum SKPM seminar kita melabuhkan pena melabuhkan tirai terima kasih sekali lagi diucapkan kepada semua urus setia jawatankuasa semua rakan-rakan kerjasama yang telah menggerakkan program ini sebelum tirai majlis ditutup petang ini saya Nur Hasman dan Linda Mustafa memohon sejuta kemaafan andai ada tersilap kata atau terkasar bahasa sepanjang saya mengendalikan majlis yang diadakan pada hari ini untuk itu kata orang Mawar merah tepian titi, bunga melur kami tanamkan, tuan rumah berbesar hati, apa yang kurang mohon maafkan. Banyak keluk ke penarik, keluk tumbuh daun kuini, nan elok bawalah balik, nan buruk tinggalkan di sini. Untuk itu sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera.